I have $15,000 in my account I cakap my wife <laughs> I nak bawa bapak pergi umrah boleh tak So I bawa lah orang With that $15,000 Habis semua bang Saya cakap okay uh. Apapun dalam kehidupan aku Kalau aku utamakan mak bapak aku InsyaAllah Allah buka jalan Turun dekat Madinah Kawan-kawan telefon hantar duit Cakap hmm. eh kau bawa bapak kau pergi umrah Okay hantar duit Ada $100, $200, $300, $300 kasih lah Assalamualaikum Ustaz bang. No. Baik, <laughs> terima kasih eh, kerana menyahut uh, undangan saya Dia macam satu interview uh, podcast yang dah overdue bagi saya Itulah, saya yang bersalah sebenarnya Oh iya yeah ke? Ha, saya tukar-tukar date je <laughs> Macam paling busy eh, dalam dunia <laughs> Masya Allah, saya sebenarnya kenal dengan uh, Ustaz Zain eh. um, Dah lama juga kita dah berkolaborasi berkol Dah banyak dah projek Dulu hmm. kita travel sama-sama Saya ingat ya. naik cruise sampai orang cakap the feedback dengan saya bila dia nampak ustaz mengimamkan Berapa ribu orang itu hari ramai juga ramai-ramai macam pergi umrah fuh dia cakap fuh oh, saya saya sukalah that project saya macam suka dan saya melihat Ustaz banyak your business eh uh, you are now the co-founder of Zaid and uh, Shah mm -mm. kan tapi you juga ada business-business lain ya yeah. so Zaid and Shah ni macam umbrella group hmm. lah of the other companies oh. yang dekat bawah MYF Shepherds Digital Media, kemudian ada Alustas lah. Alustas tu Alustas apa buat, dia um, dia? Islamic services, korban akika, um, tahnik, tahlik macam gitulah. Hmm. It's not me who run it but um, tujuan saya adalah nak kasi job especially to ustaz-ustaz oh. muda. Oh. Ya, yeah. so kalau orang ada macam tahlil ke tahlil ke usually orang akan macam eh kenapa Ustaz Zaid tak datang? Cakap tak bukan ai. <laughs> It's actually empowering the younger ustaz-ustaz apa nama dia supaya dia orang dapat ialah dapat kerja, dapat job. Hmm. Macam gitulah. Ceritanya. Saya dah follow Ustaz dah lama Ustaz eh? Dan my first interview dengan you ke atas bumbung office saya You ingat tak? Oh yes, Ukit Batuk lah tu Ukit Batuk Wow dan saya mengikuti your social media. Ya. Yeah. Eh, your social media dah dah berkembang eh, banyak eh. Dan saya lihat macam you tak takut nak berdepan dengan your haters. Ya. Yeah. So saya ada satu gambar ni saya nak tunjukkan <laughs> you. Uh, boleh tak kita Letak gambar tu This is from your Instagram eh okay. Saya minta izin Nak tunjukkan orang Boleh boleh So what do you reckon Since you have so much experience <laughs> Okay ini daripada komen-komen You ambil Kemudian you Kedepankan yeah. You letakkan posting Betul Saya nak tanya Kenapa you Kenapa ustaz Melakukan Dan berdepan dengan your Haters lah yeah. Macam ni I do call these people haters tau Oh, okay, sama okay. haters really macam apa kita buat pun dia Tapi macam gini kan, contoh ni isu adalah tentang perang Palestin dan Israel okay. um, Bila orang minta my personal experience Sebagai seorang yang pernah menjadi humanitarian worker for like 5 years I travel around the world, um, going to conferences Lepas tu tiba-tiba orang cakap Ustaz Zahid tak ada perasaan untuk Palestinian <laughs> Kira 2015 bila Palestine kena shelling dekat Gaza mm. I went into I I am the first one of the first one who travel to Lebanon to actually sit inside a conference and mm. attending conference to handle the issues. So bila orang cakap Ustaz tak ada perasaan langsung tentang Palestinian punya conflict. Dek before you woke up I already woke already. <laughs> so why know waktu bila kita nak cakap tentang sesuatu benda, okey, isu-isu tentang Palestine ini orang bising sebab orang kata ini adalah perang agama Islam. Bukan perang agama Islam Sejak bila dia jadi peperangan agama Islam Dia adalah perang hmm. politikal So if you tell me Why do I respond Sebab responsibility to tell the truth Itu yang saya selalu cakap Adalah pada zaman sekarang ni Kadang-kadang Orang-orang baik Dia malas Sebab dia takut nak kena attack Dan bash hmm. Tapi kalau suara positif kita Tak dikeluarkan Nanti suara negatif lah Yang take over So berapa okay. lama nak gaduh As long as you get the truth out, you know that Allah SWT akan prevailkan the truth. Hmm. Jadi keluarkan kebenaran kerana kebenaran yang sebenar benarnya nanti Allah yang akan tunjukkan. Hari ni mungkin orang akan tag kan. Tapi nanti satu hari dah mati nanti orang akan tengok balik. Betul juga apa Ustaz Zek cakap ni. So aku letak dekat <laughs> situ je lah. <laughs> saya tak boleh um, berdepan sampai macam tu. Ya. Uh, saya, saya pasti Ustaz pun tahu juga kita pun pernah... Uh, Orang komen macam-macam kan Saya pernah uh, cuba lah mm -hmm. Cuba tapi uh, Tiap kali kita Cuba respon dan sebagainya Saya rasa macam tak sedap hati mm -hmm. Saya tak kuat lah Tapi saya tengok you kuat uh, Ustaz You ada satu benda ni yang Saya rasa macam interesting tu Saya nak tanya latar belakang dia um, Okay Dia tanya how much is your income And you jawab full paid my taxes And Alhamdulillah a Comfortable, disposable Income Nampaknya you rasa selesa Ya yeah. Macam berbual benda Your income Status I think you pernah tunjuk Your uh, Property mm. Rumah dan sebagainya Kenapa Kenapa ini menjadi satu yang You uh, Kedepankan Sebab mungkin kita tak konform Dengan idea masyarakat bahawa Religious Person eh Dia mesti conform to certain-certain religious punya um, Outlook sebab kalau orang kita kan, dia akan sentiasa melihat asatizani ni adalah golongan yang Dia sinonim dengan perkataan ni, sedekah, bantuan, salam Bila jumpa ustaz nak kena salam duit, lepas tu, ustaz menanti orang untuk salam duit Kalau orang tak bayar dia, nanti ustaz akan rasa macam kecewa macam itu kan Tapi not from where I come from, when I studied in Syria, almost all of my teachers are well-to-do people Actually, bila saya belajar dekat Syria oh, dulu, okay. belajar Quran Around the world, eh, saya dengar, tak tahu tempat lain eh. Macam contoh dekat Mesir, kalau you baca Quran, macam dekat Singapura lah, after that you salam ustaz Dekat Syria, after kita baca Quran, my teacher give me money Oh, yeah ke? Yes, I tell you, my Quran teacher Syamir Nas, general hey. practitioner She's oh, okay. doctor Nazir Adas, my fakir teacher, he's a lawyer hmm. Ayman Baklah, my Quran teacher, he's a pharmacist hmm. Khair Sha'al, my hadith teacher, he's a dentist I baca hadis wow. Dia tengah buat dental procedure All of them are professionals Mengapa budaya itu Ada di sana macam tu? Okay kerana Dia tak conform dengan I think the society Yang membina Masyarakat kita macam itu Society kat sini yang Minta maaf eh Kalau saya a little bit Macam criticise Society kita suka tengok ustaz-ustaz kita rasa macam humble, rasa macam nampak macam susah sikit, tak nampak macam terlalu mewah dan sebagainya sebab kita suka macam itu kan. Kita suka macam guru agama adalah guru yang duduk dekat dalam rumah. Tiap-tiap bulan kalau kita datang rumah dia baca Quran, kita kasih dia beras, kasih dia 5 dolar, 6 dolar, cukuplah hidup dia dekat dalam hmm. dunia macam itu. Tapi my teachers in Syria, oh, dia orang pakai smart, pakai kita mahal-mahal. And the best thing is that bila dia belajar mengajar agama kan. So, so my teachers kan pagi mengajar. So petang dia orang pergi office tau. Oh. oh. Yes, yes, yes. Okay. Petang dia orang office. So pagi jumpa dia orang dekat dalam kelas. Petang dia orang pergi office and they work together. And the interesting part about that is that whenever they see something about religion 100% datang daripada hati dia untuk agama dia dan dia tidak menanti apa-apa balasan sebab tu bila saya nak balik bang last day of my being in Syria semaya Jumaat tunggu Syekh nak turun nak balik lah nak salam Syekh Abdul Salam Rajih oh. turun dia turun salam tangan dia saya nak balik ni sekejap lagi main Jumaat saya nak balik So dia kata dengan saya Nanti sebelum naik khutbah Kat dalam poket banyakkan duit dulu lah Sebab nanti takut-takut kalau duit tak ada Nanti turun tunggu orang kasih duit Macam itu I couldn't even oh. understand apa maksud dia Lama-lama fikir oh ya yeah, tak ya yeah juga Kita golongan agama ni macam itu Nanti tunggu bila orang nak salam kita Bila orang nak kasih kita curry pub Bila orang nak kasih kita goreng pisang hmm. <laughs> Tapi on my side is that I change my mindset I said that no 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 What happen if I could actually teach religion and at the same time I also feed people? Mm. Uh, sebab tu kita tengok sekarang macam Abid beat you kan Macam eh terkejut dia boleh jadi kaya macam gitu Lepas tu dia boleh jadi pendakwah Kita tengok ustaz-ustaz kita yang ada um, Alhamdulillah Allah SWT izinkan dia untuk ada sedikit kewangan yang lebih Kemudian dia mengajar agama 100% dengan perasaan hati dia Dan Kemudian dapat bil lah hmm. ha. Saya tak tahu sampai bila pun Allah SWT Titipkan kewangan ni Pada saya Tapi Terus teramat Saya rasa ini semua doa Mak bapak hmm. Ini semua doa Mak bapak kita Betul tu Ustaz Tapi Ustaz tak rasa macam Bila mereka, Orang kemukakan Yang Anda Kenapa rasa selesa Cakap pasal income Property and all that You tak rasa Seperti macam Okay maybe ya, Saya perlu cut down Cakap benda-benda macam ni Um, ataupun you rasa tak saya nak membudayakan benda ni jadi orang faham. Yes. Um, nak membudayakan itu memerlukan generasi yang panjang sebab satu generasi sekarang ni apabila dia mempunyai sudut pandang yang berbeza, kita kena buat terus-menerus sampai kita tukar dia generasi daripada benda dia dia budayalah. Tapi pada masa yang sama kita juga lupa nak lihat kita selalu fokus kepada orang yang cakap benci kan tapi kita lupa siapa yang telah kita inspire. Ah uh, okay. Jadi I look at those who, people who inspired So bila duduk dengan orang kan Ada few of kita punya anak-anak muda sekarang um, Talk to my friends, agent friends lah Saya hmm. duduk ada kelas to agents tau oh. <laughs> So talk to them, orang cakap Every week ada orang telefon orang Tanya pasal asset progression So di sini macam orang-orang muda sekarang Berani untuk cakap pasal asset progression Berani cakap pasal investment Berani cakap pasal savings and everything um, Sebab tak ada tokoh agama yang buka untuk cakap macam okey boleh tak ustaz nak cakap pasal benda ni boleh tak kita cakap pasal investment boleh tak kita cakap pasal saving insurance pasal anak-anak pasal masa depan apa yang kita nak buat dan everything so, tak ada orang nak cakap kan so i think that kalau kita berani untuk cakap benda tu kepada masyarakat I think okey lah tak lama lagi So adakah saya takut? Tak takut Allah izinkan saya untuk cakap pasal benda yang Allah kasih saya zaman sekarang kalau satu hari nanti kalau Allah tak izinkan saya lagi, saya cakap bersama dia lain lah. 36 tahun saya duduk kat HDB bang. Baru tahun ni saya pindah pergi rumah landed orang oh, bising kan. Tapi kalau lagi 5 tahun akan datang, kalau Allah tak izinkan saya untuk duduk dekat situ, kalau saya patah balik dekat apa pun keadaan rumah saya, saya rasa bukan permasalahan pun sebab titipan ya titipan Allah. Hmm. Saya berasa Ustaz di, kita membesar di Singapura ya eh? lebih lagi bagi saya dulu asatiza yang saya kenal hmm. dahulu Uh, tak macam ni. Mereka semua adalah asatiza yang kita biasa. Kita yang kasih, kita yang berikan oh, uh, bila salam, wang uh, tangan dan sebagainya. Itu kita membesar dengan budaya macam itulah. Jadi, ini pertama kali saya mendengar uh, apa, seorang guru yang kasih wang kepada uh, murid. Very interesting. Uh, satu budaya yang sangat menarik uh, bagi saya. Eh. Dan saya juga melihat macam... Uh, dalam social media ni eh, uh, Ustaz tak lepas daripada beberapa perkara yang saya rasa bila saya nampak tu saya saya sendiri menjadi risau. Mm. Uh, saya menjadi risau. Itu uh, tu sebab bila saya cakap okay, Ustaz kalau datang podcast saya saya nak tanya uh, ada orang uh, label you lah. Mm. Label you eh. Okay mungkin kita dapat tunjukkan gambar yang orang letakkan kat your creator eh. <laughs> you know. Saya nampak benda ni, Ustaz. Saya takut sangat. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. I think sebelum ni... Ataupun satu hari sebelum ni, saya... Time ni tengah perbincangan tentang tudung kan hijab. Jadi... Um, kita kan Asatiza kan diundang. Abu Jimmy pun diundangkan oh, untuk betul. perbincangan <laughs> indoor. <laughs> In ataupun closed door. Dia panggil closed door. Jadi masyarakat kita boring sebab kenapa perbincangan ni jadi closed door. Hmm. Uh, saya utarakan saya punya pandangan kan kenapa dia mesti jadi indoor dan close door sebab sensitif. Ertinya hmm. Abus Jimmy pernah hadiri few times and even sensitif eh. Kan? Ah, dan kalau untuk pengetahuan ramai memang benda-benda gini um, saya dapati saya okay discussion Indo ni hmm. yang saya dapati sangat menarik um, first time yeah. saya nampak para asatiza vocal. Ya. Yeah dan orang akan lepaskan perasaan mereka Betul. dalam Dan you know, itu bagus Ustaz Saya Enak. rasa feedback yang macam itu kita berikan kepada sesiapa dia punya penganjur dia tu very important. Betul. Dan saya suka. Dan benda ni tak boleh dikeluarkan hmm -hmm. kerana apa mungkin akan kelirukan orang. Kerana hmm. dia masih dalam diskusi. Betul. Itu, itu yang orang saya lah. Bila bila ada orang cakap contoh eh ya, artisza duduk dekat dalam jadi macam lembu dicucuk hidung. Tak Pernah orang, orang kata apa -apa uh, macam itu? Selalu kan? oh. Sebab oh, tu ya ke? Okay. bila undang Abang Jimmy Abang Jimmy nampak kan Heated discussion Saya nampak saya nampak sendiri Saya jadi saksi Tangisan hmm. Kira macam Kira ustazah Bukan ustaz tau Ustaz dan ustazah Berbincang sampai menangis Sebab isu ni kan Betul. Dekat dekat hati kan Betul. Betul. Tapi bila orang datang ke kat kita Kata oh Azizah duduk kat dalam Diam Mengangguk saja rasa macam eh Itu saya <laughs> akui eh Tidak eh yeah. Kerana saya sendiri menjadi saksi Para asatiza kita di Singapura bila ya. ada satu isu yang hangat, mereka berbincang dengan hangat ya. di sebalik tabir lah. Betul. Dan saya rasa dan ini dengan hormat, penting. dengan hormat, dengan berhemah. Dan saya rasa ini penting kerana kalau saya rasa uh, orang awam melihatnya, saya tahu dia akan membawa kekeliruan Betul. dan uh, kekhawatiran. Betul. Pasal dia masih dalam perbincangan Betul ha, Jadi bila saya dah first time Saya attend <laughs> Saya dah attend dah banyak lah Tapi yeah. yang Hal tudung ni Saya attend for the first time yeah. Saya faham Oh Kenapa Dia harus dibincangkan dahulu Di sebalik tabir Among all The asatiza yang yeah. Yang season Legend betul, legend betul. Dan juga yang muda Saya rasa macam itu manfaat betul. Ada manfaat dia Itu yang Apabila Ada setengah-setengah orang Menuduh kan Menuduh contoh macam asatiza dan pemerintah tak mengajak mereka berbincang. Hmm. Okey, selain daripada close session antara Asatiza dan juga pemerintah, ada juga kan open session untuk public kan? Betul. Hmm. Cuma publik public tak nak attend <laughs> orang lain yang attend. Jadi cerita dia adalah terus saya katalah kenapa perbincangan sebegini harus dijadikan sebagai close. Saya kasih saya punya idea dan sebagainya. Tentu ada orang yang tak sukalah sebab heated kan discussion. Besok pagi pergi sarapan, kemudian nampak hmm. apa nama dia paper tu lah. Untuk makluman kenapa saya tidak begitu takut sebab untuk Asatiza thread macam gini dah sinonim lah mesti. Oh ya yeah, ke? Ha. Nasib baik zaman sekarang Memang ni. selalu ke atau Oh du Kalau dia ikutkan eh, Mungkin dah hampir Mungkin ni dah puluhan kot rasanya Dan ini adalah antara yang paling Macam singkat dan ringkas lah Kadang-kadang dapat surat tebal-tebal oh. Saya say dulu mungkin zaman okay. Jimmy dekat SBC kot Surat eh <laughs> Orang hantar surat eh Orang Itu macam ada orang dulu lah ha. So orang hantar surat Tuduh kita macam-macam Tebal-tebal lah Dan sebab tu Tanya kat saya Dekat gerung-gerung Asatizah Mereka tak terkejut saya terima Oh ha. okay Dan untuk kami sebagai Asatizah mempertahankan kebenaran itu adalah satu benda yang akan mengundang juga beberapa perkara yang bahaya lah. Hmm. We sign for it, right? Kita dah sign yeah. untuk bercakap yang benar dan untuk bercakap benda-benda yang bet betul kan. Jadi orang tanya saya suatu tak takut ke? Eh, saya dah bilang kat isteri saya dengan anak-anak eh, kata apa sahaja yang akan Allah SWT berikan kepada kita Ini sebahagian daripada cabaran kita menjadi asatiza Cabaran kita untuk bercakap kebenaran dan membimbing masyarakat kita Walaupun masyarakat kita tak suka Nabi-nabi <laughs> hmm. dulu kena buang lah Kena bunuh lah Saya kena lempar Nota kuning aja. <laughs> Baru nota kuning <laughs> Belum nota merah <laughs> Jadi pada okay. saya Alah benda ni adalah Sebab tu posting saya hari tu adalah Saya maafkan dulu uh, okay. Cuma nak beritahu kepada masyarakat bahawa Benda ni adalah benda yang real lah Kira orang berbenci Sebab tu saya kata Agree tu dia segeri nak bincang Boleh bincang Tak ada masalah Kalau Bersetuju untuk tidak setuju Alhamdulillah Lagi kami sangat menerima kan hmm. Tetapi kebanyakan daripada mereka Bukan untuk tidak setuju kan Tapi hmm. Nak sangat dengar Dia punya pandangan saya Pandangan Absolutist lah Macam itu salah okay. ya. Kalau ini orang awam hmm. Ramai You ada teguran yang Serupa daripada Masyarakat Asatizah sendiri Tentu sekali sebab terlebih lagi daripada golongan-golongan yang senior um, sebab saya sangat menghormati um, pandangan golongan-golongan yang senior apabila dipanggilkan saya panggil lah dan saya sangat bersyukur apabila dipanggil untuk berjumpa Mereka panggil kita telefon datang rumah berbincang dan kasih nasihat um, terima kasih sangat um, terharu sebab ada Satiza-Satiza kita yang senior yang nak menasihati kita tapi pada masa yang sama kita juga nak beritahu kepada orang bahawa ini adalah dunia social media Dunia yang berbeza daripada dunia dahulu kan Jadi kalau dunia social media ni 3-4 jam je satu isu boleh jadi mati kan ya, hmm. Jadi kalau dulu-dulu kan Bila nak respon minggu depan Sebab apa? Sebab minggu depan punya syok khabar Ada ruangan komen Hari <laughs> Rabu <laughs> Dulu kita nak tengok orang tak suka kita Hari Rabu je dekat berita harian Ada satu ruangan kecil Orang tulis suat Ustaz ini kenapa dia buat dekat situ? Itu semua orang tunggu. Uish, astaghfirullahaladzim. Sekarang tiap-tiap hari, tiap-tiap saat, tiap-tiap detik orang boleh komen kat kita hmm. dan ia boleh jadi viral. Yang kebenaran sekarang hmm. adalah viral loh, bukan sebab dia benar. <laughs> jadi <laughs> apa yang viral dia benar. Mungkin tak benar kan? Ya? Ha, mungkin tak benar. Jadi persoalan kita adalah adakah kita kuat untuk melawan arus viral? Sebab kalau benda viral hmm. kalau salah kita kena betulkan. Tapi kebenaran kadang-kadang dia tak boleh lawan dengan viral tapi kalau kita ada satu mindset yang eh ini benar walaupun dia tak viral jadi kena cakaplah dan jadi saya kata macam itu jadi dia sama keprihatinan macam apa jiwa kenapa hmm. nak layan hmm. saya bukan layan saya kata saya memberi pencerahan setelah memberi pencerahan sekiranya dia tak nak terima sudahlah saya hmm. tahu okay. tapi selagi mana saya rasa ada ruang untuk saya beri pencerahan saya masukkanlah cahaya satu hari nanti kan cahaya tu masuk cahaya kan masuk perlahan-lahan dia kan? hmm. bukan masuk terus kau lampu kan dia pelan-pelan. <gul -tid> Jadi lama-lama <tid> nanti dia faham. Nanti dia dia akan memahami satu hari nanti sejarah akan membuktikan bang. Kalau bukan okay. sekarang nanti saya dah mati nanti dia akan buktikan insya Allah. Allah. Okay. Saya tak dapat bayangkan jika saya seorang asatiza yang lebih muda daripada ustaz. Eh. Yeah. Saya melihat perjalanan anda di social media. Saya kemungkinan menjadi takut nak berdakwah yeah. di social media. Adakah itu perkara yang sedang terjadi sekarang. Kalau abang Jimmy tengok, hmm, berkemungkinan saya tak cakap sayalah sebagai pencetus dia. Tapi kalau abang Jimmy tengok sekarang ada banyak asatiza-asatiza kita yang lebih muda yang lebih outspoken, yang lebih berani untuk bercakap hmm. tentang isu macam tu ada isu tentang asatiza muda yang kena gangguan eh, gangguan hmm. seksual. Itu bukan daripada saya kan, daripada yang yang muda-muda dan diorang berani untuk ke depan untuk bercakap dan sebagainya. Dan diorang apabila kena bash dia orang yang lebih muda ni Dia orang ada Dia orang punya strategi lagi, Standard operation procedure hmm. Macam mana nak attack bashing lagi. Macam wow. Kita kan macam eh, Hari ni kita jawab Besok kita tak boleh tidur kan Tak dia orang Hari ni boleh tidur Besok boleh jawab um, Hari ni nak keluar Dia orang boleh tengok traffic Social media ni Pasal algoritma kan hmm. um, Sama ada kita nak cakap Pasal benda tu Kita divertkan perbincangan Pergi perbincangan yang lain Ketidak <laughs> So yang younger <laughs> ones Dia orang lagi teror Kadang-kadang oh, masuk dekat TikTok okay. Dia orang Turunkan information dia bila TikTok Pasal turun bawah kepada social media Kita kan rasa macam Tapi bila bincang dengan golongan yang lebih senior kan Dia macam Okay mari kita keluarkan dengan Press statement Mari kita buat statement Mari kita keluarkan Statement Siapa nak baca statement Cerita <laughs> So Kadang-kadang Kebencian tu kena kasih dengan Benda-benda um, yang lebih relax Lebih light uh, So So um, I think the younger ones kan dia orang take inspiration sebab kalau ikut saya saya jumpa banyak ada 5 6 orang yang lebih muda yang datang yang inspired dan lebih berani dan lebih ada idea-idea yang fresh okay. untuk membincangkan tentang isu dan diorang ada strategi-strategi yang lebih menarik daripada kita ah. Okey. macam itu. Saya nak tanya ustaz tentang satu perkara ni yang saya dapati macam saya sebagai ahli masyarakat juga kita kadang-kadang keliru bila kita melihat Asatiza sendiri hmm. tak setuju dalam social media dalam beberapa hal ya. eh? ini sedang berlaku lah kerana hmm, saya terbiasa dengan uh, situasi di mana uh, dulu kita membesar Asatiza semua tak pasal tak ada social media sekata ha, jadi kita orang uh, seiring sekata ya. dengan apa yang mereka nak uh, berikan kepada masyarakat hmm. tapi hari ini Uh, sudah berbeza. Hmm. Sosial media memberi uh, uh, golongan asatiza pandangan mereka sendiri. Yang menjadi orang yang menyerap informasi hmm. ini adalah orang ramai dan kadang kala bila kita melihat dua asatiza yang sedang mungkin berteka ke apa yeah. ya dengan isu-isu hukum ke apa kita hmm. pun Untuk jadi official. keliru apa pandangan ustaz? Saya, saya tak suka berteka. Hmm. Uh especially tentang isu-isu permasalahan um, khilafiah lah yang kita berbeza kan jadi kita kena tahu apabila ada pandangan absolute dalam setiap benda adalah tiada Tuhan melainkan Allah Muhammad itu adalah Rasulullah itu absolute apa pun pandangan mazhab kita itu benda tak boleh lari kan tapi selain daripada itu kan ada perbincangan-perbincangan yang lain yang saya kena raikan bahawa Abang Sujimi ada pendapat yang lain lebih-lebih hmm. lagi dengan zaman sekarang yang adik-adik kita lagi more well-read daripada kita Lagi more informed hmm. I said more informed eh, more not knowledgeable uh, Lain Lain Kerana pada saya information semua orang boleh dapat Tetapi untuk translate kan information tu jadi knowledge ni satu cabaran yang tak adalah Lepas tu nenek-nenek kita dulu macam ibu abang Jimmy kan Bahan hmm. dia empat je tapi ibu masak kuih Tahu tak? Budak-budak sekarang termomix besar-besar pun kadang-kadang kuih pun tak boleh keluar. <laughs> Information and knowledge untuk meletakkan tu satu benda yang berbeza. Jadi pada saya sekarang adalah bagaimana kita sebagai masyarakat untuk mendidik anak kita sendiri untuk menilai bahawa ada setengah-setengah benda itu memang kita kena tanya kepada orang yang lebih kita yakin. Jadi tengok apabila tengok satu benda, kita balikkan dia kepada keyakinan. Um, kita balikkan dia kepada orang yang kita rasa Boleh memberikan pendapat yang lebih yakin Kita kan Dah, dah, ber, dah kena berhenti tau Ajar anak-anak kita untuk takut Cari daripada Google hmm. Macam dulu kan Jangan cari kat Google Jangan cari kat Google saya, Tak Cari di Google Tapi saya akan guide you How to make a good decision in Google Macam hmm. itu kan Saya sekarang tengah ajar anak saya Edit TikTok <laughs> How old uh, Your anak-anak semua Eight berapa? Eight years old Itu yang, uh, yang paling tua Paling tua, tua. Orang oh cakap okay. Jangan Tiktok kan T Kalau saya tak ajar dia sekarang Satu hari nanti Dia akan explore Dan betul. for the time being Kalau kita kasih hmm. dia tiktok sekarang Dia boleh lagi teror Daripada kita Tapi ha, kenapa saya betul ke, lah. Kenapa kita ajar Sebab Saya nak menjadikan Platform tu Positif untuk dia hmm. Jadi dia tidak akan cari Benda-benda yang Negatif dekat dalam Jadi okay, Ni cara dia Macam mana hmm. nak masuk So I'll be guiding So kalau dulu macam Jangan cari kat Google Nanti berdosa Syekh Google tu tak wujud Oh tak sebagai resource person masa ni first kita cari adalah hmm. google kan. kat <laughs> tengah jalan nak cari mana <laughs> buku. Saya dapati pendekatan ustaz dengan anak-anak berbeza eh. Ya. Uh, ini yang saya rasa ada orang dah tanya yulah. Eh uh, kenapa ustaz seorang asatiza tak menghantar anak-anak you pergi madrasah. Ush. Uh, ini soalan yang saya juga nak tahu lah. Ya. ya. Memang daripada awal perbincangan saya dengan isteri adalah untuk tidak menghantar anak ke madrasah Daripada awal pun Tak masukkan hmm. dia dekat entrance test pun Terus rasa macam takpe Saya masukkan anak, anak saya dekat sekolah um, sekular yang biasa um, Dengan pendapat bahawa Ada um, Pemahaman agama dia tu Nanti kita akan um, Sempurnakan dengan supplementary Supplementary yang berbeza lah kerana Maksudnya apa? Okey, saya kalau saya belajar madrasah. Jadi pada saya pelajar madrasah itu dia untuk membina ini penangan saya lah untuk membina ahli agama. Sebab dia memang belajar tentang agama. Tapi kalau kita nak jadikan dia orang Muslim, dia tak sepatutnya masuk ke madrasah. Tak sepatutnya harus melalui jalur madrasah. Karena kalau dia bukan sekolah madrasah pun dia boleh jadi muslim yang baik. Jadi komponen muslim yang baik tu kita tengok, nak tengok kat mana. Apakah cara-cara untuk membina muslim yang baik gitu kan. Kalau hmm. Muiz ada kontributif, adaptif, progresif <laughs> gitu kan. So komponen muslim tu lah ibu bapa keluarkan, letak dekat tepi, lepas tu turun, lepas tu tengok oh akidah, oh tauhid. Eh apa dia akidah, um, fikir, Lepas tu Tasawuf kan, dia tiga serangkai kan contoh. Hmm. Akidah dia adalah Tuhan yang satu tentang Nabi, tentang Malaikat. Satu benda, kita tak tepi. Okay? Kemudian yang kedua fikir dia, apa benda yang dia perlu tahu tentang fikir, tak semua tahu. Dulu kita tiba-tiba belajar, budak-budak kita belajar tentang mu'amalat lah, belajar tentang jenayah, macam nak potong tangan lah. Benda tu kan tak penting untuk semua orang tahu. Benda tu penting untuk juris, untuk ahli syariah. Tapi anak-anak kita tak penting dia belajar benda-benda yang basic tentang halal haram tentang wudu tentang puasa macam itu cukup lepas tu yang terakhir tentang dia punya tazkiyatun nafas ataupun orang panggil tentang tasawuf dia macam mana nak menjadi orang yang baik Eh komponen dia kecil je hmm. so saya ada kritik tentang benda ni saya pada saya kenapa, kenapa kita masukkan dia kepada sistem yang uh, masuk menengah satu, menengah dua, menengah tiga, menengah empat kan dekat dalam madrasah mingguan orang cakap hmm. hmm. Saya itu adalah stretch Kalau ikut lem oh, okay. ya, Sebab belajar seminggu sekali Kan jadi stretch lah Banyak 4 tahun Kalau ikut saya Tentang benda tu yang sikit Saya belajar anak saya Dalam masa 6 bulan hmm. uh, ha, Itu boleh. Pasal uh, Anda Ustaz uh, Satizalah kan hmm. Jadi you boleh ajar anak you Macam betul yang kita betul. Yang lain uh, Kita tak ada kemahiran Dan ilmu eh Dalam hal tu eh Tapi mungkin Bagi orang ramai uh, Itu satu perkara yang natural lah bagi seorang guru untuk mengajar anaknya di rumah eh hmm. tapi bagi setengah orang lain pandangan mereka mungkin you tak ada keyakinan hmm. kepada madrasah kita ataupun uh, saya tak tahu sama itu benar ke tidak tapi uh, itu menjadi tanda tanya saya sangat mempunyai keyakinan 100% kepada sistem madrasah cuma pada saya adalah sistem madrasah itu adalah untuk membentuk scholars, scholars Terutama sekali sekolah agama hmm. Islam yang mengetahui agama Islam itu dengan lebih mendalam. Okay. Tetapi untuk menjadi Muslim yang baik, dia tidak perlu mengetahui semuanya kan. Kerana kita kan membahagikan masyarakat kita kepada beberapa bahagian kan. Kita tak semestinya cakap semua kena tahu pasal agama Islam daripada A sampai Z. Tak perlu kan. Semua orang tahu pasal Tuhan, tahu pasal kebaikan, tahu pasal akidah kan. Cukup kan untuk dia jadi orang Muslim yang baik. Hmm. Dan dia ada boleh aja profesi yang berbeza kan. Dia boleh jadi... Driver bas Dia boleh jadi pilot Dia boleh jadi semua benda Dan tidak semua orang yang wajib tahu Tentang agama Islam secara mendalam Tapi madrasah memberikan peluang Untuk adik-adik kita sekarang ni Belajar secara mendalam Untuk dia jadi sekolah hmm. um, Jadi saya rasa Masyarakat kita kena pandai untuk Dia kalau hantar anak dia dekat institution Dia kena tahu kenapa dia hantar anak dia dekat situ uh, Dan dia kena tahu kenapa Anak dia perlu belajar benda tersebut sebab kalau dia tak tahu nanti satu hari nanti dia akan jadi macam kita bang. Dia hmm. nak pergi belajar kita pun tak tahu kenapa aku kos ni. Orang tanya saya, kos apa saya nak ambil eh? Saya baru jawab hari tu dekat KNA IG kan. Hmm. Ustaz saya tak tahu kos apa saya nak ambil. Dia jawab saya senang je. Kos yang awak senang nak pas je. <laughs> <laughs> uh. <laughs> jadi bukan saya tak ada keyakinan, saya ada keyakinan penuh. Tapi hmm. pada saya ibu bapa sekarang perlu tahu apa yang dia nak ajarkan dan apakah konsep-konsep yang perlu dia tahu dekat, dekat sekolah. Bila dia pergi sekolah, apakah sekolah ajar? Kenapa sekolah ajar macam itu? Jadi kalau agama, okay. dia hantar anak dia. Takut-takut apa bang? Dia hantar anak kat hujung minggu kan. Kemudian dia serahkan semua pembelajaran anak dia kepada Asatizah. Asatizah jumpa anak dia sejak 4 jam. Satu hmm. minggu. Tetapi dia mengharapkan anak dia menjadi orang yang Eh, tapi yang lain-lain yang berapa ratus jam yang dia dekat dalam rumah tu tanpa ada asatiza dekat sekeliling anak dia jadi apa? Jadi hmm. ibu bapa yang menjadikan dia muslim yang baik kan? Hmm. Tanpa asatiza, tanpa ustaz-ustaz yang akan menjadikan dia sebagai muslim yang baik dan membentuk dia jadi muslim. Yang baik, kan mak bapak dia. Ya hmm. eh, kita dulu mak bapak kita bukan ustaz bang. <laughs> betul, betul. Eh kita nak kena uh, pandangan saya lah eh. kita pun nak kena check. Eh. Hmm. Walaupun dia orang dah boleh dah tahu solat, betul. Uh, nak kena check Sekali-sekali hmm. uh, sekali -sekali check terperanjat juga kan? Eh, oh Betul. yang ini tak tahu eh Baca dia mm. macam gini Kita peranjat juga Betul. eh, kalau, kalau kita sekali-sekali kita check kan Jadi apa yang Ustaz kata Tentang berapa ratus jam yang kita ada kat rumah tu Kita haruslah uh, awasi mm. saya uh, nak tahu ya, eh, your latar belakang hmm. kerana apa saya dapat lihat yang your pendekatan kepada hidup social media and all that uh, adalah satu cara yang agak unik hmm. apa sebenarnya yang belakang ni eh, macam mana you dibesarkan oh. your, parents, your parents eh ibu bapa you dan sebagainya kenapa you ada uh, sifat yang macam gini i think balance of both worlds um bapa bukan bukan Asatiza. Mm -hmm. Okay okey um, kalau ikut susur galur um, daripada sebelah ayah um, kira memang ada keturunan ulama kan. Okay. Um, so kalau sebelah net yai nyai tu kira ada seorang nama dia Kiai Haji Abdul Halim Karto, dia Justice of Peace dekat Singapura dulu, kira macam oh. kadi besar dekat Teluk Belanga. So anak dia ada Kiai Haji Ahmad bin Haji Abdul Halim pun kadi juga dekat Dia punya sepupu tu Kiai Zuhri Mutamim Tu kira kan kita punya My father punya cousins lah Um, so bila bapak tak jadi ustaz <laughs> Dia ada cita-cita nak kembalikan dia Punya tradisi oh. family dia kat situ So kita jadi seorang dia Dalam family kita je kena masuk Tiba-tiba apasal saya kena masuk Kakak bukan ustazah Jadi kenapa kita kena belajar oh, itu agama doa dia, itu. itu doa dia tu Itu doa dia Ha, itu doa dia dan itu niat dia Dan hmm. untuk orang macam dia Pada tahun 91 90-91 Masukkan anak ke madrasah It's quite a gamble lah Kata orang tu Sebab dulu kan tak tentu kan Pergi madrasah Nak pergi mana lepas ni Nak jadi apa In fact Saya remember Orang datang kat kita Kata nak jadi apa Dulu lah Bukan hmm. sekarang Sekarang jadi madrasah Wow <laughs> Jadi orang uh, nampak dia punya future dia Ya yeah. hmm. So sekarang Dulu tak nampak Jadi bapak Sentiasa macam Tapi dia tak pernah paksa kita tau Dia Guide kita Dia ajak kita berbual Dia bentuk kita jadi orang Yang boleh fikir Sampai saya ingat Saya pun confused lah Nak jadi apa Tak tahu nak jadi apa kan Tapi ada satu ketika tu Macam tiba-tiba Ada Mungkin Allah SWT Nak buka kita Mungkin doa mak bapak kita kan So saya cakap Walaupun saya ada Cita-cita yang berlainan Nak jadi Ya entrepreneur dan sebagainya Tapi ada satu benda Yang saya rasa Okay ni ada cita-cita mak bapak jadi sebelum aku capai cita-cita aku, aku nak capai cita mak bapak aku dulu. So saya capai cita oh. saya cakap okay dalam hati saya okay, capai cita mak bapak dulu. Sebab saya rasa apa saja kunci sukses mesti melalui dengan redho mak bapak. Hmm. Ah ha, sebab tu um start business lebih kurang tahun 2015, 2016 bawa bapak sebab bapak kanser sebelum dia meninggal. Bawa bapak pergi umrah last. Dia pergi haji tahun 1978 Miskin dia tak pernah naik kapal terbang Anak je naik kapal terbang Pergi balik belajar Dia tak naik kapal terbang 2016 Minta izin kat isteri Cakap bapa sakit ni Doktor cakap A few months lagi Nak nak, nak meninggal I have $15,000 in my account Cakap my wife Cakap nak bawa bapa pergi umrah Boleh tak Cakap bawa lah tak apa Tapi habis tau Duit saya dekat dalam poket ni <laughs> Cakap habis ni Isteri saya cakap pergi Tak apa So saya bawa lah orang With that $15,000 Habis semua bang Bawa, saya cakap okey ha. Apapun dalam kehidupan aku Kalau aku utamakan mak bapak aku InsyaAllah Allah buka jalan Haa hmm. Look at bank account sekarang bang Terkejut bang hmm. Kalau ikut dalam bank account kita sekarang Dengan apa yang kita telah berikan dia pada Lebih kurang dalam 6 tahun yang lalu kan Beza Uff Tak ada Tak boleh nak cakap lah kira time tu macam 15000 ni Berapa tahun simpan 15000 hmm. Kira-kira for a For a 30 year old time tu kira macam RM15,000 banyak kan Haa hmm. So bila lepaskan benda tu Pergi kosong duit Duit dalam poket ni ada dalam 500-600 dolar Turun dekat Madinah Kawan-kawan telefon hantar duit Cakap hmm. eh kau bawa bapak kau pergi umrah Okey hantar duit Ada 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar kasih lah. Itu ada dalam wow. 1200 lah Belanja bapak pergi umrah semua Doa cakap Sebelum balik tanya dekat dia Jomlah nanti kita patah balik Bapak cakap tak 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 aku uh, I cannot come back again di situ So bulan 12 kita pergi Bulan Lima 2006 16 dia meninggal Oh okay ha, But that start point of I see My barakah dalam hidup lah Dia hmm. macam Everything falls in Everything falls in Allah kasih kita Macam kelepuk-kelepuk wow. Kelepuk-kelepuk Macam itu lah hmm. ha, Itu sekarang dia punya Kekecewaan dia macam itu Ada duit bapak tak ada pula Macam itu lah oh. <laughs> Ceritakan sikit uh, Perjalanan anda dengan dia yeah. Pergi Umrah tu yeah. Apa yang anda perbualkan. Dia, dia, mesti satu bonding session Betul. yang sangat Betul. saya rasa lah sangat noble lah. Bagi saya sangat baik hmm. kerana two of you je kan? Dua orang saja. Dengan ya? mak. dengan orang. Mak, eh? Okay. Hmm. Jadi you pergi dengan bawa mak bapak. Ceritakan you perjalanan bapak, Bapak um, survivor cancer um, ianus and truth. So dalam last stage of their life, dia tak boleh dengar dah hilang sikit pendengaran dah oh. tu dia dah hilang taste tu okey hmm. and to plus on sebab dia ada glaucoma jadi dia tak boleh tengok i understand dia oh, tak wow. boleh tengok tak boleh dengar tak boleh bau tak boleh rasa ni bila ni saat hujung-hujung uh, yes, the last so, the, last, so, the last, last last stage of his life lah so hmm. almost everything dah fall dah fail lah Allah dah tak boleh buat apa-apa nanti bawa dia pergi umrah dia cuma minum air teh Lepas tu dengan Roti Macam tu lah Dia makan macam gitu Dia celup-celup Dia makan Just to feel his stomach lah. okay. ha. Tapi Dekat ujung ada beberapa Benda yang diingatkan ha. Macam Adik belajar Saya Mak pergi haji Itu last lah okay. ha. Lepas tu bila First break kan Bila macam Business first break dapat je duit and the first money ni ketat tepi mak punya haji fun <laughs> Kau cakap dengan ayah kan? Kan kalau mak pergi haji memang VIP dengan treatment entah. Memang hmm. tiap tiap tahun tambah-tambah-tambah cakap kira my mom kalau Allah izinkan dia pergi haji bukan haji biasa biasa Sebab ni duit memang bapak kasih. I, I know this is a way much more better investment daripada the rest of my investment oh, yang lain. Betul sangat. <laughs> Ini benda kita mesti cemburu. Betul, cemburu kan orang betul. yang dapat melayani Uh, seorang ibu tu kita ya. harus cemburu Betul. kerana apa kita tak dapat bayangkan uh, barakah dia lah eh, itu uh, saya dapat melihatnya juga dan bila saya melihat orang lain uh, melayani ibu dan bapa mereka Betul. seperti hantar haji dan sebagainya saya cemburu sangat Betul. saya cakap walaupun kita dah bawa dia orang tapi rasa masih ada rasa cemburu Betul. nak nak buat eh itu satu benda yang sangat baik lah apa yang Uh, arwah uh, ayah anda katakan <coughs> di sana mm -hmm. uh, di Umrah yang sampai hari ni ada masih ingat lagi ya? Mungkin dia minta maaf lah. Oh, ya, okay. Pasal mungkin dekat ujung-ujung usia dia dia tak boleh nak fulfil kehidupan apa yang <coughs> Tanggungjawab dia dengan baik kan? Uh, hmm. Sebab saya tak habis belajar bang. Saya balik tahun dua saya balik. Oh, Sebab bapak okay. kena kanser kan? Saya balik. Uh, so balik kerja dan lepas tu yalah adik-adik sambung belajar kita dengan kakak Fai adik-adik punya belajar hmm. dan semua so bila sampai dekat Sri minta maaf lah, dia minta maaf tak boleh falfil kehidupan lepas tu dia cakap ada last benda uh, this is dia uh, cakap uh, uh, apa dia kata sorry maybe this is my last request lah. dia cakap itu okey last dia, apa my last request dia kata gitu oh, okay. tu dia kata mak um, hantar mak pergi haji gitu ah uh, dah oh, itu je dah alhamdulillah so whenever Kira-kira hmm. the fun tu mak pergi haji, itu macam my utmost fun. Kira-kira mak nanti tahun tambah, tambah, tambah. cakap, kira aku tambah sajalah kalau mak kala aku jadi pergi haji nanti. Sebab dah register kan tapi sekarang register susah kan. Dia. Lambat, dah pasal tak uh. tahu bila kan. Tapi hmm. memang, I think that's, itu hmm, saya punya cita-cita paling besar. Tak ada cita-cita hmm. paling besar lagi. Itu kalau dah terlaksana, sana, kira dah insyaAllah lah. Okay. Bagi orang yang mungkin, tak dapat nak berhikmat eh ya dengan uh, mak bapa ataupun masih rasa macam okey uh, mungkin saya tak tahu kenapa mereka situasi mereka tidak membenarkan mereka berhikmat ya kepada mak bapa mereka apa yang sudah ustaz alami sendiri bila anda berhikmat dengan mak bapa dari ya. segi kehidupan uh, rumah tangga dan sebagainya barakah dia bang hmm. <coughs> Saya orang susah tu sangat susah Saya pernah tinggal rumah L lah Oh iya yeah ke? Uh, yang tinggal kat sebelah mana tu? Di Bishrut Bishrut, uh, Okay. Rumah L tu kira rumah Roma sewa? Sewa Sebab okay. rumah yang bapak beli tu belum siap Jadi sewa selama lebih kurang dalam 6 bulan lah Tinggal rumah interim flat housing Kemudian pindah ke rumah saya yang sekarang ni Yang mak tengah tinggal ni kita the first one to move in tau Bapak datang bapak cakap Okay Kita buat Lantai je Dah So masuk lah so, masuk Sebab the first one So bila masuk dalam rumah Satu, satu rumah je orang lain semua boleh pindah So susah tu kan And then he Sebab dia handyman kan Jadi dia buat sendirilah Dia oh. buat kabinet sendiri Ikut dia pergi Kilang-kilang uh, Cari kayu-kayu eh. uh, susah tu dalam hidup kita Oh. Ha. So pergi belajar bapa hantar duit tiap-tiap bulan Sebab tak ada ATM card Sebab kita bukan orang kaya Jadi bapa tak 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 boleh kirimkan duit kan Jadi kirimkan duit tu kira bulan-bulan Seratus dolar Sebulan seratus dolar Terus tak imagine lah hmm. Kira Wah. untuk bayar semua benda Dah hujung-hujung kira dah tak ada duit lah ada, Paling teruk sekali Tak ada duit dalam masa Mungkin duit nak sampai lagi dua tiga hari Tinggal dua puluh sen Lima lira tu dalam dua puluh sen lah Kira kan tu, Ambil hmm. duit lima lira tu kata Ya Allah Inilah lah duit last ni Aku lapar sangat ni Aku tak ada duit ni Bapak punya duit ni Besok ke lusa sampai hmm. <laughs> beli coklat makan Wow. Sumpah Allah eh Mungkin sebab kita Niat macam gitu kan Saya rasa Saat paling Kenyang kot dalam hidup saya Macam itu lah hmm. ah. Ah, Lepas tu khidmat Lepas tu rasa susah dia uh, Kehidupan Lepas tu barakah Yang Allah SWT lah Sampaikan kepada kita Sampai kita berada di sekarang kan Waktu kan Bila kita cakap macam Kan sekarang terbincangkan dia Ustaz Zahid Dia tinggal rumah landed Boleh lah Dia kaya hmm. macam itu kan Saya pun masih lagi Kadang-kadang macam Bila bangun Nak semayang Kadang-kadang macam Betul ke aku ada dekat tempat ni Betul ke aku tinggal kat rumah macam ni Betul ke aku ada kereta macam ni kan Tapi bila fikir balik Kan proses itu yang akan mengeluarkan Kemanisan dia pada satu hari nanti kan Tentu fikir macam proses dulu susah Hidup Kita ni keluarga susah Saya ingat makan ayam tu kan Ayam seekor tu kira potong Macam orang potong 12 Anggapnya saya punya family Potong 16 kot rasanya uh, Wasumi pun Family besar kan Jadi tahu kan yeah. Sepanjang-panjang usia saya Saya ingat Tak boleh makan ayam Lebih daripada satu Kerana sebab kesihatan Mak saya kata oh, Ayam okay. tak boleh makan banyak-banyak Sebab nanti tak sihat Jadi ayam tu satu Sepanjang usia saya ni Saya ingat hash brown tu Separuh je bang <laughs> hmm, Sebab bila pergi okay. sekolah Nampak hash brown tu Separuh 5 sen yang dulu Hmm. Tapi bila pergi keluar Tiba-tiba nampak H-brown tu panjang Eh macam mana H-brown ni boleh jadi panjang Rupanya H-brown tu panjang Cuma dia potong separuh <laughs> so Itu je Mindset dah. Right? <laughs> dulu Semiskin so itu Okay hmm. Tapi barakah hmm. Yang Allah SWT Berikan pada kita sekarang ni Memang saya kata 100% hasil Daripada Apa yang saya alami Dan apa yang saya rasa Ibu bapa saya dulu bersabar Dan Ada mak je Lepas tu uh, sekarang ni kira cita-cita utama adalah Untuk gembirakan family Itu utama sekali mak kan hmm. So hari tu Buat sikit-sikit Belum nak jamak pindah Belum nak pindah Tapi Buat dia punya toilet <laughs> <laughs> Minggu depan pasang aircon <laughs> So pelan-pelan okay. untuk bahagikan dia Sebab berapa tahun saja lagi Yang kita berbilin Dan hmm. Saya rasa kalau letak duit Dekat tempat-tempat yang lain Returns dia tak begitu banyak Kalau ada mak Dia punya Dia punya apa nama dia Dia punya stock index tu Kira Mada kan <laughs> Dia stock index tu Kira kalau kasih dia Itu kalau blue chip lah kira Oh yes That's yes, a blue chip <laughs> bigger, lah. than, oh, bigger, than, bigger, than, blue chip Bigger dan blue chip That's why Betul Sekarang baru saya rasa Okay Adil tak kalau saya katakan Sekarang uh, Tadi kita bincangkan Kenapa you kena, uh, Posting tentang Rumah Property dan sebagainya Saya rasa kalau saya Sekarang dah memahami Latar belakang ustaz Saya dapati posting begitu Untuk meraihkan Meraihkan uh, Your perjalanan Dan juga sebagai inspirasi Untuk Mungkin yang lain Yang muda Untuk Bukan mengejar hanya benda ni Tapi Untuk menunjukkan Barakahnya Adakah itu adil bagi Saya mengatakan begitu Kerana Kita hanya mampu cerita-cerita bang Saya rasa Cerita-cerita hmm. Saya ni orang yang Kalau jalan dekat rumah orang Yang kaya-kaya kan Lepas so, kita kalau nampak macam bismillahirrahmanirrahim, kita cakap macam ni. Wow, rumah orang Melayu eh. Uh, <laughs> itu betul. <Okay? laughs> wow, kita rumah buat Melayu, macam eh? tu. Kan? Rumah orang Melayu eh. Tapi sekarang orang lalu depan rumah saya, lepas orang cakap oh, rumah orang Melayu. So, hmm. kita sama ada kita nak tengok dia sebagai motivasi atau kita nak dengki itu masing-masing lah. Eh, tapi saya nak katakan bahawa pernah ada titik terbawah dalam kehidupan kita Pernah titik tersusah dalam kehidupan kita Dan kita memotivasikan diri kita dengan mengatakan bahawa kita kita boleh Sebab orang kan selalu cakap benda ni Alah mungkin bapak dia kaya ke bapak dia ada ke tak Bapak meninggal <tuk> tak ada harta Dia nak keluarkan dia punya duit ada dekat public fund kan di dalam mungkin dalam $5,000 dollars lah macam itu lah. Kita okay, hmm. macam okay, sini sikit, sini sikit bilion-bilion tinggal $5,000. Dalam $5,000 dollars tau. Kita dia tak ada duit cash langsung. Bila duduk sama adik-beradik ketawa. miskin bapak kita ni bila mati. Hmm. <laughs> Tapi dia kaya jiwa dia. Tetapi tak? kaya doa, kaya hmm. akhlak, um, kaya kaya nasihat. Dan saya rasa paling penting sekali kaya anak-anak lah. Hmm. Ah. sebab Alhamdulillah jaya jadi orang baik-baik. Dan mampu untuk membawakan Um, macam contoh eh, Kira kan Apa tak berjaya bapa saya Sampai hari ni saya kena cerita pasal dia <laughs> uh, Kira uh. Kalau orang tanya kat saya Apa tanda ayah saya tu berjaya Kira hari ni saya masih cerita pasal dia Dan hari ni kalau saya buat konten Saya boleh dapat duit pasal bapa saya lagi tak Itu bermaksud Apa tak berjaya di dia dalam hidup dia Betul. Sebab Ada setengah-setengah orang dia berjaya dalam hidup Bila ditanam tu mati cerita dia hmm. Uh. Betul Saya um, dalam konsep Uh, hal begini kan uh, bapa ibu kita dan sebagainya. Selalu mak bapa kita akan cakap apa tau bila anak anak dah mula senang. Hmm. Orang kata uh, mak tumpang gembira. Betul, eh Betul. mak tumpang gembira. Sebenarnya tidak. Uh, pandangan saya kita yang tumpang mereka. Betul. Kita tumpang status mereka. Betul Di hadapan Allah kan kita tumpang doa mereka. Betul. Sebenarnya bukan gitu. Orang cuma cakap tu. Hanya nak sedapkan hati kita. Okay. Dia cakap kita, saya tumpang gembira. Anak dah berjaya. Betul. Sebenarnya, terbalik. Betul. Terbalik. Adakah Ustaz, um, bila membesarkan anak-anak eh, sebagai seorang ya. ayah ini, you gunakan beberapa prinsip yang anda sendiri melalui uh, ikut ayah, arwah ya. ayah anda? Ya. Bapak seorang yang hmm. sangat relax. Um, dia berbaik dengan... Alam Dia berbaik dengan sekitar Macam mana um, tu? Tak, tak faham Saya Perasan satu benda tahu, bang abang Bila orang cakap tentang kebaikan kan Orang lupa bahawa anak kita ni Apabila dia berada di luar kawalan kita Daripada pandangan kita kan Dia terdidik dengan sekitaran dia tau okay. Manusia ke non manusia Living or non living hmm. things Dia akan terdidik dengan benda-benda dekat sekitar dia Kita kan bila Anak kita ada depan mata kita kata, Eh jangan tengok off <laughs> itu syaitan. Ini tak boleh tengok. Eh tutup mata. Tapi kalau kita tak ada siapa yang akan didik dia? So saya namakan benda tu sebagai alam sekitar sebab dalam sudut pandangan um, tauhid kan kullu ma siwallah alam. Setiap sesuatu yang bukan Tuhan itu dipanggil sebagai alam. Sebab tu rahmatan lil alamin kan untuk sekalian alam. Selain daripada Allah kalau dalam bahasa Arab tu dipanggil alam. Alam tu selain daripada Allah. Apabila ibu bapa berbaik kepada semua benda di sekitar dia, semua benda itu akan menjaga anak dia macam itu. Dia berada di dekat okay. luar kan Dia boleh tengok Kita dekat dalam depan mata kita Kita boleh suruh tutup mata kan? Bila tengok benda-benda yang tak baik Tapi bila dekat luar Siapa yang akan jaga dia dekat luar So saya kata ibu bapa Kena berbaik dengan alam Kerana apabila ibu bapa Berbaik dengan alam Alam yang akan jaga anak kita kan nanti kan hmm. Jadi bila dia ada dekat luar Dia tengok benda-benda yang jahat apa yang boleh membuatkan dia tidak menjadi jahat dengan benda di luar adalah apabila ibu bapa dia turut menyumbang kepada kebaikan. Hmm. Kalau ibu bapa dia buat baik pada luar, nanti orang luar buat baik pada pokok, pokok jaga anak. Buat baik pada, pada environment, environment akan jaga anak kita kan. Buat baik pada suara, suara yang akan. Jadi kalau kita pollute hmm. noise, <laughs> kira noise tu akan pollute anak kita kan. Tapi bila ibu bapa tak pollute noise, maka dia tak akan menyumbang kepada kebodohan anak kita demi cerita. Hmm. Jadi jangan pollute idea, jangan pollute mindset, jangan pollute psy psychologically, jangan pollute secara spiritually. Kalau kita buat pollution benda ni kepada luar itu yang akan berbalik pada anak kita. Jadi buat benda baik-baik ajalah. -baik Cakap benda baik nanti kan patah balik baik. Tapi dekat luar ada orang maki-maki tapi kalau kita baik, lingkungan kita kalau kita baik kan nabi-nabi kita ter Ter, dihantar Allah kepada lindungan lingkungan yang teruk tetapi kerana mereka ni orang baik lingkungan je jadi baik kan jadi kita kan bertanggungjawab untuk membina lingkungan tu jadi baik tak semestinya pindah kan kalau tak boleh tukar pindahlah tapi kalau saya boleh membina lingkungan yang baik lingkungan tu kan yang akan jaga anak kita jiran-jiran kita kan yang akan jaga anak kita jadi pada saya macam gitu saya Keluar macam tu, bapa saya tak pernah. Dulu macam muda-muda kan, kita isap rokok lah. <laughs> Nakal-nakal lah kan. Bapak tak pernah macam marah lah apa sebab Mungkin bapa kita tahu yang macam dia tak akan buat benda yang jahat. Dia nakal hmm. tapi dia tidak akan buat benda-benda yang jahat. Karena bapa saya tak buat benda jahat. Oh, okay. Ah. Uh, so saya rasa uh, trust itu yang saya saya pupukkan kepada anak-anak. Saya rasa macam saya tak boleh menjaga anak saya 100%. peratus um, saya hanya boleh contribute kepada kebaikan sekeliling. Yang sekeliling tu turut sama akan menyumbang kepada kebaikan anak saya Apa yang saya buat adalah saya tengok apa dalam lingkungan saya lah Apa yang within saya punya reach saya boleh lah Apa yang saya boleh block Sebab tu orang semua macam block anak saya tak block Saya guide hmm. Kena TikTok Kenapa orang Oh jangan tengok TikTok 6 or 7 years later Your daughter will eventually download TikTok on her own hmm. Saya tak Saya ajar anak saya macam mana nak main TikTok <laughs> Tengok TikTok Edit TikTok Kemudian itu yang menarik ustaz uh, TikTok ni macam uh, anak remaja saya yang yeah. yang dua yang pertama yang kedua tu diorang dah tak dekat Instagram lagi. Ya, yeah. uh, semua dah masuk TikTok lah. Uh, yeah. Pasal saya dah tak nampak diorang upload lagi sikap. Yeah. Kenapa tak upload-upload eh? Uh, walaupun diorang private kan tapi sekal oh, kita tak yeah. main kat Instagram lagi, dia main kat TikTok. Ya. Yeah. Dan benda kat TikTok dan Twitter ni dia diorang akan dapat dulu uh, berita tu. Ya. Yeah. Dia dah jadi satu sumber berita yeah. Jadi sebelum kita terima berita yeah. Dia dah terima dulu betul kat lah. TikTok Jadi kalau kita, saya setujulah Dalam hal kita nak pimpin diorang di TikTok tu Betul juga Kadang-kadang yeah. um, ni nak pimpin diorang kat TikTok Kita pun kadang-kadang tak tahu yeah. ha, Sebab tu kita belajarlah Saya teruskan belajar kat TikTok mm. dan sebagainya Saya nak tahu tentang perjalanan ustaz dalam perniagaan eh ya yeah. bila saya baru-baru kenal ustaz saya cuma kenal MYF mm. dan saya nampak banyak sangat uh, forum yang you buat semua full house ya yeah. uh, ramai anak-anak belia yang ikut you eh uh, daripada situ yang saya macam uh, user face lah dan saya tahu ustaz buat begini dan sebagainya tapi uh, sekarang you ada a uh, shepherds media ya yeah. shepherds media um, you ada al ustaz, ustaz dan mm. banyak lagi ceritakan macam mana you perjalanan anda dalam perniagaan ni waktu itulah waktu belajar di Syria dulu almost semua teacher saya adalah um, professionals um, kemudian dia struck to my mindset that Asatiza ada dua kan sama ada you nak conform to the societal norms ataupun you tak conform to the societal norms Um, those yang tu to the nak no, Asatiza ah, perlu macam gini Tidak boleh flag sangat Kena humble Kena Tapi sebahagian yang, Ada sebahagian yang Pandangan yang lain Saya tengok berbeza Macam share saya Bila datang sekolah Kereta Tiap-tiap 3 bulan tukar <laughs> Lepas tu Bila pergi rumah dorang Rumah dorang mewah Lepas tu Bila duduk dekat rumah Kira Syria ni Dia punya tahap kemewahan dia tau Bila mana Heater dia Heater dia Dekat bawah Uh, dia pergi macam rumah Korean ke Rumah Japan Dia orang heater dia dekat lantai oh. So Miskin tu kira heater dia pakai Minyak tanah kan uh, So yang kaya kira kan Masuk dalam rumah dia terus panas Sebab heater dia Jalan dekat bawah lantai uh, Itu kira Wah. macam dia punya Benchmark of Wah ni memang kaya kot dia orang ni mm -hmm. So my teachers Some of Some of them macam gitu uh, So macam Wow kira, Tapi bila tengok dia orang macam Relax And then interestingly pula Saya develop liking kepada golongan-golongan macam gini Walaupun ada golongan yang lain Yang memang zuhud yang ni, Saya develop liking kepada guru-guru macam gini For simple reason Sebab setiap bulan hmm. mereka kasih saya duit Membantu <laughs> <laughs> eh <laughs> So Mereka bila saya pergi belajar pagi-pagi Saya ingat Syekh Husin Sa'biah ni um, saya belajar di dalam bilik Imam Nawawi tau um, Pernah Masya Allah. kan So Imam okay. Nawawi punya bilik tu Syekh Darul Hadis ni Time tu tu Almarhum Syekh Husin Sa'biah kita sampai kelas dia mula dalam pukul 6.45-7 sebab kelas dia ni di-attend di oleh semua store holders tau dekat uh, uh, Damsik punya pasar tu. So, diorang kalau datang diorang buat ku kunci besar-besar. Waktu -besar. oh, tu memang diorang memang buka kedai lah kan. Orang baca kitab setengah jam. Baca kitab hadis dengan Syed, lepas tu balik. Syed datang awal. So, kita datang awal 6.30. So, Syed ni dia kalau ada orang dia tak kasi duit. Tapi kalau tak ada orang Nanti dia tengok oh. Semua orang belum masuk Nanti dia datang kat kita Dia kasi seorang wow. so, Itu favourite part lah Sebulan sekali dapat <laughs> I like that I macam Eh Kira bukan aku sepatutnya Kasih kau ke Balik eh Dan dia terbalik Lepas so, boleh pergi belajar Dengan Syed Samir Nas Baca Quran Pagi-pagi subuh Baca Quran Syed akan tengok muka kita kan Tapi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okay Baik, sehat Family okay Baik, okay <laughs> itu yang you tunggu eh Kadang-kadang <laughs> dia -kadang tak lulu juga <laughs> So I see that Eh There's another side of Scholarship yang berbeza eh? Tak petunjukkan bahawa Eh You don't have to Walaupun tak salah eh, tak salah. Saya cakap tak salah sebab ada sebagian zaman kita memang memberikan khidmat profesional mengajar kemudian dapat duit. Itu dalam agama tak salah langsung. Tetapi saya pilih cara yang lainlah. Hmm. Ah uh, satu sekarang kalau macam ada orang buat macam ceramah and everything kan bila orang tanya dekat kita kan, ustaznya professional fee berapa? So bila kita kasih direct card kan dia terkejut kan. Dia macam, "Eh, mahalnya." <laughs> sebab tu saya tak kasih direct card. Direct <laughs> card saya untuk production. <laughs> untuk ki ceramah tak direct card saya datang Alhamdulillah ikhlas lillahi ta'ala lah um, dibayar ke tidak dibayar ke Alhamdulillah ada income yang baik daripada bisnes-bisnes yang ada syukur Alhamdulillah Allah SWT berikan tempat tu yang baik um, jadi sekarang ni mampu untuk memberikan kembali kepada masyarakat memperkasa masyarakat hmm. saya always think yang satu hari nanti macam boleh buat apa yang guru-guru saya dulu buat kan Hmm. datang kelas nampak ada orang orang susah boleh bantu dia kasih dia bantuan. Daripada lepas tu bila orang datang kelas dulu kan syeshe kita kalau sebulan sekali nanti dia belanja kita makan, dia duduk kita cakap fikir macam kuat sikit. Syok lah kalau boleh jadi macam gitulah. Hmm. Tapi ah, saya pilih untuk jalan macam gitulah lebih daripada yang lain. Ustaz pernah mengalami kegawatan yang sangat besar yang Business. menduga ya okay. apa tu serta menduga your own uh, perasaan tentang berniaga dan sebagainya first few years of berniaga OCB kalau orang tengok kita orang cakap wah oh, entrepreneur mesti banyak duit kan I think kita punya kita bila buat certain-certain business kan kita tunggu the break right? Uh, and the break does not come from merely macam first two years three years hmm. of your year life kan I think the break comes like macam first five years after you settle everything and then suddenly you macam focus dekat apa yang nak buat dia tahu benda ni okay hmm. this is the thing um, dulu kan kita buat almost everything under the sun kan ambil job sana sini job yang kecil-kecil pun kita ambil juga just to cover here cover there and then suddenly you tengok macam eh salah ni And then Abbas Jimmy pernah ajar saya pasal content Pillar kan Pillar of content Oh okay Dah oh, so, ingat saya Ya yeah, so tentang modulation Pillar content So tak terfikir macam Okay kalau aku fokus dekat sini Mungkin better And then kita fokus Kemudian kita betterkan kita punya services Kemudian kita beranikan diri kita Untuk letak price yang baik kan hmm. uh, Then yeah. starting tu macam Eh boleh rupanya And then you you build the confidence And then you you tender projek-projek yang lebih alhamdulillah lebih gah eh dapat ah uh, lebih gah, and then suddenly you build up confidence saya rasa dia sebagai orang dia bukan tak confidence kan tapi bila dia nak tulis tender tu kadang-kadang macam boleh letak ke this amount <laughs> Macam saya macam cakap dengan some of my staff macam tambah lagi satu kosong dia macam oh, boleh ke tambah <laughs> lagi satu kosong. She can never you, you, don't know lah like, if you know right you write it then. and then suddenly bila tambah lagi satu kosong bila kasi approve. dia cakap eh wow approve je kasi, It's not a typo. <laughs> <laughs> What was the big break yang you dapat? Um, Kau boleh share. I think ada one time kita um, kita buat uh, satu projek lah satu projek yang um, the the project biasa kita buat daripada dulu cuma bila kita buat kali ni kita more fokus kita more um, apa nama dia kita more um, kita kan dia punya dia punya um, service and everything um, so then i think kita punya company make i think Just, just recent dalam 2 3 tahun yang lepas bila kita start to make our first million dollars macam gitulah alhamdulillah um, so bila kita start to do that and then macam baru kita macam alhamdulillah kira hmm. uh, sekarang kita tahu apa benda yang kita tak patut buat kan <laughs> sebab dulu kan <laughs> macam buat semua jom <laughs> sekarang <laughs> macam jangan buat semua jom <laughs> ya yeah. tumpukan kepada uh, your kekuatan ah uh, so i think remember i sit with you and you ask you ask me to focus on my content pilih of content kan yeah. um, i tak time tu kita macam eh oh, nak cakap pasal apa Dan dulu kita berbual pasal cakap pasal kadilah apalah and then Betul. i take that idea bukan pasal content tau i take that idea on my strength kira okay, okay can ya. i do this can i do that should i not do this should i not do that and then at the same time kita tengok pada timeline dekat pasal kita cakap macam okay if i want to do this and then dia macam sebab kita kan kadang-kadang kita menzalimi timeline kan <laughs> So saya cakap Okay nanti dekat 3 bulan akan datang Ada satu program yang besar ni tapi sebelum tiga bulan ni, ada satu program yang kecil. Sama ada aku nak stretch ataupun aku nak fatigue -kan aku punya team ataupun kita nak build up So hmm. dulu-dulu takut kan, nanti lagi tiga bulan tak boleh makan macam mana Tapi sekarang ni ada confidence lah macam okay let's build up the team Lagi tiga bulan kita akan dapat the big break, kemudian kita akan uh, buat benda yang baik So I have that confidence now because hmm. time tu do you ajar saya pasal macam pilih of content dan sebagainya kan Cuma so fokus. Um saya uh, akui uh, kita pernah kerja dengan you dulu. Yeah. Um, I think kita buat live streaming untuk um uh, Muise. Eh? Uh, I think orang punya anniversary. Oh yes, uh, anniversary. Yes, yes, yes. Dan kita bergabung untuk uh, you jaga event dia. Yes. Uh, saya jaga live streaming dia. Betul. Dan saya dapati your team ni yeah. Semangat dia masya-Allah, it's yeah. amazing lah. Eh yeah. uh, saya akui yang you ada this team yang kuat dalam event management yeah. and you manage for us the uh, audience, uh, reception if I'm not wrong. Eh, mufti apa? punya muhasabah. Bu bu uh, bukan dia punya apa tu? Perdana, ah, bicara, perdana bicara perdana mufti. Perdana mufti. Yeah. Ya, yeah. perdana mufti dan uh, itu kita target seribu uh, hmm orang datang, tapi dah dekat 2,000, 2000 datang. Lebih jadi orang letak ada yang kat masjid dan yeah. sebagainya lah. Jadi saya rasa ini satu event yang besar dan saya nampak your team in action, yep. uh, very organized. So that really help us a lot. So I nak tahu your uh, management style. Mm. Macam mana sampai you boleh buat team yang macam ni? Mm. Uh, apa yang you katakan kepada mereka kerana kebanyakan uh, you anda juga ada satu kumpulan uh, sukarelawan yang yeah. uh, agak besar. Ya. Yeah. So kita ada dua orang lah dekat Zahid dan Syah ni ada Zahid dan ada Syah kan. <laughs> kita ni orang muda yang idealis idealis lah kira kan. Uh, so tengok di Google eh, best eh pantry Google balik balik office buat pantry Google. <laughs> Dia boleh tengok macam Eh 4 days a week eh kan? Biasa eh, kalau kita kerja 4 days a week okay, Sekarang bincang Macam mana kita nak 4 days a week kan Oh you kita? dah 4 days a week ke? Soon insyaAllah <laughs> Ustaz you <laughs> dah, you <laughs> dah spoil market ni I letak benchmark kepada semua staff-staff di sini eh? <laughs> di Not box. easy lah <laughs> <laughs> dah buat 4 days a uh, four days week ni Tak tahu lagi tapi kita hmm. We take up the challenge lah Sebab mungkin kita masih muda Dan kita banyak uh, ada, ada, ada cara yang kita boleh kita boleh kerja dengan cara yang berbeza kan um, Dan macam itulah So ada ada Zahid ada Syah kan uh, Kita ni idealist dulu Kita macam Nak tak kalau kita ni uh, CEO dengan co-founder dengan founder ni Kita kerja 6 months Lepas tu 6 months lagi Kita travel ke Kita belajar Nak ajar bawa anak kita travel Pergi sama holiday Pergi sama course ke Macam itulah dua dulu So this year is the first time Kita try this So Syah Is on 6 months sabbatical Ni orang oh. muda punya idealist <laughs> oh, So yeah ke? Dah kerja okay. 6 bulan So Okay Syah Girehat 6 bulan So He's on sabbatical leave So dia pergi belajar Nanti pergi US Pergi Dubai semua Untuk belajar oh. So make, make Jadi you run the show. So I I run the half Half of the ni lah oh, So okay. mungkin nanti kita patah balik Lepas 6 bulan Kita kerja lagi Mungkin after that 6 month I pula take over oh. Macam gitu lah So it's a young Setup yang ideally Tak tahu benda ni boleh jadi ke tidak Tapi kita nak try saja semata-mata Sebab kita very small right? Kita want to see if this works or not So ada Zahid yang ustaz Dan <laughs> jaga ni daripada sudut psikologi Dan juga physically Eh spiritually Ada Shah yang jaga daripada sudut physically Dan juga social lah um, so Shah little bit more manageable Dia jaga team Dia approach team Dia do all the administrative part saya more on um, connecting um, jumpa orang kemudian kita apa nama dia kita kita build up trust and everything lah. so always alhamdulillah ada partners yang sangat baik um, jadi gitu lah kalau sebab ada orang yang datang kan nak volunteer kerana oi oh, nak jumpa kat ustaz Zaid kan uh, but people forget that uh, actually volunteers they do not come from me They come because the program that kita provide for them The holistic uh, development yang kita provide Untuk diorang yang datang daripada kedua kita lah Zaid dan juga Shah lah um, hmm. So bila volunteer datang Dia nak semua prepared and everything So orang kan datang macam Tak kita kita punya orang kira OCD kalau pasal <laughs> management <laughs> ni kan okay, kereta datang pukul berapa mana nak letak apa file ni macam mana nak pastikan bahawa semua information sampai kepada volunteers kita dia orang tak payah tanya kita soalan lagi so macam mana uh, tu semua sistem-sistem yang kita build lah so uh, when they come in kita kita memperkasakan a few volunteers untuk tunjukkan bahawa okay, volunteering ni jangan sampai kita ada banyak orang tersilap eh? dia orang apabila volunteering ni dia orang Peras eh uh, kira, yeah. I don't want to do that kira at, the, at the point of time Bila I do business Then I don't call for my volunteers ah. yep. If this is a business base Then jangan volunteer We pay them uh, And then we pay them hamsily So bila adik-adik kita datang kan Nak tolong kita Flyers lah apalah Give them Give them Bayar dia orang betul-betul Bayar dia orang Gaji yang betul-betul tapi kalau benda tu untuk benda macam volunteering, um, goodwill, goodwill uh, then kita kasi dia benda yang lain ah uh, kita kasi dia um, some guidance, some um companionship, um some developments je gitulah. Oh okay. ya. Baik. Jadi bila anda lihat kembali eh uh, kepada perjalanan anda sekarang, dah berapa tahun kira when you start business ni? Seven years kot. tahun. Dah tujuh tahun, tahun, ni. tahun eh. So apa yang anda inginkan Uh, untuk masa depan syarikat-syarikat anda misalnya kalau anda lihat 10 tahun akan datang saya ini yang saya inginkan 37 eh nak try tu <laughs> nak try to retire secara financially mungkin by 45 kot rasanya Ustaz, saya cakap benda tu pasal mm. retire ni dalam sampai yeah. sekarang kita tak retire. Eh, wow. <laughs> Susah wow, nak wow. cakap. Yeah. Uh, dulu saya cakap 45 juga. Yeah. Lepas tu orang tanya 50. Lepas tu tak eh tak aktif tak boleh retire yeah. pasal you rindukan uh, Yes, betul. Uh, pekerjaan yeah. uh, kita nak aktif kan. Betul. Uh, I 45 is a retirement for mungkin secara financially kot rasanya. Uh, financial um, freedom eh. Financial freedom. Sebab tu kita dah start to put our money to some progression-progression yang insyaAllah satu hari nanti within within 45 years old, lagi 10 tahun dia akan yeah. mature and then kasih kita. Mungkin lah kalau Allah izinkan kan sebab kita kan cakap Oi, macam dah 38-39 tak sakit kan tapi been taking care of my health now better hilang 20 kilo semata-mata untuk oh, sehatkan wow. diri baik. 20, 20 kg eh asal banyak ya, alhamdulillah banyak insyaAllah. lagi tinggal dalam 12 kilo untuk the ideal weight lah insyaallah so um tapi pekerjaan takkan berhenti lah sebab saya rasa kita ada passion kan untuk run hmm. dan untuk membiarkan akal kita ini bergerak dan sebagainya um mungkin autokan semua um setup setup yang baik-baik jadi boleh auto run kemudian satu hari nanti boleh datang buat kerja-kerja kebaikan kebajikan yang lebih besar uh, boleh fokus untuk memberi balik kepada masyarakat sebab sekarang ni orang suruh macam kenapa Ustaz so Zaid macam arena dakwah ni macam kurang sikit sebab I need to focus right, a little bit kan so I put hmm. the timeline saya punya timeline ni 3, 10 tahun 10 tahun 10 tahun so balik umur 27 10 tahun bukan balik umur dalam 26 so 10 tahun ni lah 37 lah hmm. Uh, so 10 tahun yang kedua So 10 tahun yang kedua sekarang ni lah Tengah nak bina 10 tahun yang kedua lah uh, ha, Lepas tu 10 tahun yang seterusnya Mungkin fokus kepada uh, Berikan balik kepada masyarakat So sekarang ni 10 tahun ada tempat kerja yang penting Saya hanya satu saja harapan saya InsyaAllah saya sihat Kalau hmm. sihat insyaAllah boleh jalan lah Kalau tidak Allah nak tentukan kan uh, Sebab tu banyak orang kan Bila tengok kita kenapa dia buat macam ni Kenapa dia beli sebab 20 tahun lepas bila jumpa orang-orang yang buat progression kan kita tanya dia kenapa buat progression Orang kata kan investment mana kita faham hmm. dulu betul hmm. tak yeah. tapi sekarang bila orang cakap kita pasal progression dia cakap oh progression baru faham ada, ada sebagian kawan-kawan saya yang lebih berusia kan dulu bila tinggal private property sekarang patah balik tinggal kat HDB first tanya hmm. kenapa pindah balik kat HDB oh dah progress ah ha, progress apa sekarang baru faham oh ah, itu namanya yalah. progress That. So ya yeah, so mercurity memberikan progression yang sangat berbeza daripada kita. Kita kan orang muda oh, progress nak kaya nak ni nak tu tapi bila tengok eh oh bila duduk dengan orang lain oh progress tu dengan cara berbeza. Hmm. Tapi bila tengok orang macam oh kenapa ya, dia dia kecilkan ya. dia punya perbelanjaan actually. Betul kan? Ha dia kecilkan ya. perbelanjaan dan fokus kepada benda yang lebih besar. Benda tu dia nak ringkaskan dia tarikkan yeah, yeah. jadi benda lain kita tak Betul. tahu dia punya simpanan dia macam mana yeah truly saya, saya pernah jumpa satu uh, usap mi akan saya dengan orang yang saya jumpa ni dulu dia cakap Jimmy kalau yo perniagaan 5 tahun itu kira dia menghala kepada sesuatu yang baik dia 5 tahun tu dia yeah. okey maknanya menghala kepada satu perkara yang baik yeah. tetapi 10 kalau dia boleh tahan lagi 10 tahun yeah. dia akan tiba satu masa yang you nak kena review saya tak faham Waktu tu saya lima tahun Saya bilang dia dia lima tahun wow. Dia nak kena review tau Sujimi Pasal apa You dah lima tahun Lepas tu you tambah sepuluh tahun Nanti you nak kena review Betul Waktu tu saya nak kena review Review apa tau Kita punya relevance wow. Pasal kita buat benda yang sama Dah lima tahun Dah okay yeah. Kemudian tambah lagi sepuluh tahun Benda sepuluh tahun ini Harus berubah Untuk yang ke dua puluh tahun Lagi media kan Media Jadi betul lah Betul bila ya. social media masuk kan Dia mengubah semuanya kan Baru saya faham apa yang dikatakan ya. Jadi kita nak kena review lah Tapi ada resistance On your part Ada resistance kan Especially uh. For a senior For a senior personality Yang dulu kan heavily on Macam printer, TV, radio hmm. Lepas tu tiba-tiba macam Betul. Stop and everything Lepas tu jump on social media uh, resi uh, Resistance dalam diri saya tu Mula-mula ada lah Saya tak dapat terima yang saya perlu berubah oh. ha, Tapi uh, Seperti yang saya ada ceritakan Dengan orang lain uh, Staff saya yang uh, Wake me up yeah. ha, Dia cakap I, I, saya, saya rasa awak tak mampu Nak employ saya lagi yeah, ha, yeah. Saya rela You lepaskan saya yeah. Sebab dia tahu Kita dah tak boleh make it yeah. Yeah. Itu yang membuat saya Alamak uh, I, I need to do something lagi Jadi the resistance Dalam badan kita ni Resistance dalam diri kita nak kena ubah dulu hmm. uh, Dan kita tak Harus malu Kerana apa Bila saya baru buat Social media Ustaz You takkan percaya uh, Dua tiga orang Kawan-kawan uh, producer saya Telefon saya Dia cakap Apa you buat dengan kamera yeah. kecil yeah. Yeah. Kenapa You uh, documentary maker tau You buat documentary Kemana-mana Tapi kenapa You pakai kamera kecil sekarang hmm. You buat apa sebenarnya Jadi that Resistance kita ini Digandakan lagi Dengan Orang yang nak Yalah. discourage kita kan Yalah. Uh, That part is not easy Pasal apa kita Mana nak tahan malu yeah. Kita nak ubah bisnes oh. nak, nak Modulate ubah, eh. kita. Yeah. Uh, Tapi uh, Kalau saya rasa Kalau you dalam satu situasi Di mana you cross road hmm. You tak tahu Yang ini betul ke Kita pun tak tahu Saya pun yeah. tak tahu time tu Yang ini betul You just follow Your gut feel Kerana hmm. kita kadang-kadang tergerak Ke arah tu dan kita terus and push on. Ya. Yeah. That insyaAllah we will see the uh, the uh, the light at the end of the tunnel lah. Uh, Dulu masih ni edit pakai video yang Canon yang ah <laughs> Canon G7X tu. <laughs> Sampai saya so, si edit kan, eh? edit dekat handphone. Then? Ah saya edit dekat handphone dan sebagainya. Saya rasa I like that question yang Ustaz tanya. Um, uh, ada resistance ke tidak yeah. bila kita review benda tu akan berlaku kepada semua business eh. Ya. Yeah. Uh, Is actually hmm. untuk kebaikan kita. Tapi ha. kan dah safe kan? Hmm. So, you are in your safe zone already. Comfort ha, itu zone dia. Dia already. Kom kita dah macam rasa macam, eh comfortable lah benda ni. Yeah. Kita dah boleh buat. Itu sebab kita diuji time tu. Yeah. Ha, kita dah too comfortable. Yeah. Jadi, bila review tu datang yang uh, cakap, eh ni apa yang kau buat ni sebenarnya data relevan tau? Dan hmm. saya bersyukur sangat sekarang saya fikir balik kan, saya syukur sangat kesedaran tu datang awal, awal, awal daripada orang lain lah. Yeah. Uh, jadi bila mula-mula kita takut pasal kita tak ada tak ada revenue dan sebagainya takut lah, takut keadaan tu. Saya bukan takut apa, takut pegaji lah. Kita yalah, yalah, kan, orang uh, mengharapkan, kan, amanah kan kita nak gajikan orang dan sebagainya. Saya takut hal tu. Ya. Aku sangat hal tu. Jadi uh, uh, bayangkan bila kita dapat tahu yang eh benda ni boleh jadi rupanya. Ya. Jadi tahan. Jadi tahan-tahan bila kita ubah bisnes tu dapat uh, dapat nampak dia punya kebaikan dia uh, rasa macam bestlah. Ya, uh, itu itu yang saya ingat daripada nasihat seorang businessman ni yang dah dia dah lamalah. Dia dah saya rasa 40 tahun. Wow. Uh, 40 tahun dia, Lagi kata, sekarang ya. punya teknologi hmm. Macam dia punya turn down Lagi cepat daripada dulu kan um, uh, ya, dulu betul. macam TV Macam yeah. 30-40 tahun Sekarang kita baru masuk Instagram 2 tahun Tiba-tiba macam naik obsolete saya, ha, Itu dia Kadang-kadang macam Sekarang apa yang Content yang saya buat 5-6 yeah. tahun dulu uh, Dah Kena ubah dia lah. yeah. Kena ubah lah. uh, so, so dulu nak edit video lama Lepas tu nak kena tunjuk Masa-masa efek yang baik-baik Lepas tu boleh tengok TikTok. Eh, budak-budak ni. Dah lah tak edit. Lepas tu dia punya views boleh sampai ribu ribu Ah, ha, <laughs> betul betul. Kita punya uh, some of uh, saya terus terang saya punya video yang dekat TikTok saya ada beberapa akaun yeah. di TikTok. Yeah. Uh, business account uh, dan akaun saya sendiri dan sebagainya. Orang yang paling sesuai untuk menerbitkan TikTok adalah Gen Z. Ya. Yeah. Eh, kerana mereka hidup Uh, di dalam TikTok. Yeah. Eh, mereka faham sangat. Saya tak berapa pandai. Yeah. Uh, saya akui tak berapa pandai kerana apa. Tapi kita boleh buat. Betul. Boleh buat tapi tak semestinya uh, kena dengan cita rasa cita diorang rasa lah. Dia. Uh, yeah. Tapi kalau orang buat, kita kadang-kadang cakap, oh macam gini eh. Jadi, hmm. Tapi kita tak faham kerana apa. Beza sangat lah. Beza lah. So itu yang kita nak kena Biasa-biasakan lah Takut cringy hmm. pula bang <laughs> <laughs> Itu dia eh <laughs> Saya <laughs> nak tanya Ustaz Dalam banyak-banyak soalan eh You yeah. dapat di social media eh Apa yang paling common eh Common Dan Common sangat orang common tanya sangat, you punya. Uh, Doa Kira dia doa. macam ni. Saya ada Contoh eh contoh eh okay. Saya tak boleh tidur malam Apa doa Contoh lah oh. macam itu Kira oh. orang akan minta doa saya ada anak yang nakal. Apa doa untuk anak nakal? Saya suami yang tak nak dengar cakap. Apa doa untuk suami? Gitulah. Oh, okay. So, tak pergi tidur malam, jumpa doktor ah. Jumpa. <laughs> saya <laughs> boleh kasih doa apa kan? Oh, ada prescription okay. doa apa ya eh? boleh? So, saya cuba suruh ni tak boleh jalan. Saya jumpa suruh dia ni boleh jalan. Jumpa doktor ah. Jadi insya-Allah doktor boleh kasih ubat tidur ke, penenang ke sebab kadang-kadang hmm. dia biological kan? dia ada spiritual kan. Hmm. Kalau Kebanyakan daripada kita rasa semua benda boleh terjawab dengan doa kan hmm. Tapi sebenarnya doa tu Kira amalan-amalan kita tu adalah amalan yang supplementary kan ha, Jadi kita ada benda biological dalam badan kita yang kita Kena address dulu sebab doa tak Baca-bacaan tu tak boleh suppresskan pergerakan biological kita Contoh ada hormonal imbalance Macam semua benda nak tanya kita kan Kira saya dia jerawat kat muka saya Nak macam doa apa Dia cakap aku nak kasi doa apa sih Dia <tik> jerawat Lepas tu Ya musagira kulu, kulu kabir Sogir Macam itu Dia doa-doa macam itu Wahai yang oh. mengecilkan benda yang besar Kecilkanlah benda yang besar oh. Saya ada, ada idea, idea saya tentang doa bang okay. okay. Kalau tanya saya dekat anak-anak saya kan Anak-anak saya terlatih untuk berdoa Kita macam doa Tidur Macam doa tidur So anak saya dia ada doa tidur yang Allahumma bismika amutu ayah kan Tapi anak-anak saya dia ada doa lain Kira dia doa oh, tidur Apa dia? Ya dia doa Apa dia nak doa hari tu lah Kira kalau hari tu dia tengok cerita macam tengah perang Dia doa Ya Allah Jangan jadikan perang lagi Ya Allah Dah aa, gitu ha, Doa makan doa, Ya Allahumma Barik lana fi marzaktan awakin azabana Tapi kalau anak saya rasa macam Ya Allah Uh, kasilah makanan yang lebih best daripada ni Itu doa dia Saya, <laughs> saya orang macam itu Sebab pada saya Satu hari oh, nanti okay. saya nak mendidik satu manusia Yang ketika mana dia memerlukan Tuhan Dia tidak perlu keluarkan template Kerana dia mengeluarkan apa sahaja daripada hati dia hmm. Uh, hmm. Jadi apabila orang datang kan, Doa saya ni ada penyakit hati Doakan saya boleh Ya Allah sembuhkanlah hati Doa, doa. Eh, Apa doa tu kan? Saya lupa lah Contoh kita orang meninggalkan Saya doa Saya, cakap, saya tak ta'afat doa Orang meninggal doa Ya Allah hampunkanlah dosa-dosanya hmm. Tinggalkanlah tempat dia di sisimu Terangkanlah kuburnya kan doa Jadi doa itu kan sesuatu yang dikatakan daripada hati tapi bila saya cakap benda tu kepada masyarakat, masyarakat kita tidak, masyarakat kita nak doa yang da dikeluarkan temperate. daripada Al-Quran. Benar oh. benda tu ben penting. Kalau ada lah doa-doa yang tertentu dia dalam Al-Quran. Tetapi kalau doa macam contoh, suami saya sering marah-marah. Apa doa saya nak baca? Macam mana jawab? <laughs> kira kena cari cerita dulu bang. Siapa oh. punya cerita dalam Al-Quran yang suami dia marah-marah? <laughs> tu tu tu. Sebab mana ada isteri yang komplain eh? Oh, oh, isteri di komplain kan kena cari cerita macam itu. Oh. Sebab mana boleh ceritakan tentang benda lain lepas tu kita ambil doa tu kasih kan? Doa kan ada dia punya kisah dia. Jadi Siti Asia dengan Firaun. Rabbi ibni li baitan indaka uh, fil jannah kan. Kira ketika mana Siti Asia tu dikahwinkan dengan Firaun, Kemudian dia tak boleh tolak kan sebab Fir'aun ni kan kuat dia cakap Fir'aun nak kahwin dengan kau Eh takkan aku nak tolak matilah aku Ya Allah binalah aku satu rumah yang cantik di sisimu di syurga kan macam ah. itu kan So kalau ustaz ibu saya jodohkan saya dengan seorang lelaki yang saya tak boleh tolak <laughs> Doa dia adalah binakanlah aku bina syurga kan gitu oh, Ada ceritanya okay, kan okay, okay. Tapi kalau tak ada cerita nak buat macam ni doa Ya Allah baikkanlah suami aku Ustaz macam mana nak lembutkan hati bos Ya Allah lembutkanlah hati bos aku Apa susah Hmm. Tuhan tu dia transgress boundaries of language kan? Luahkan saja maksud Lu saya cakap pun je saya. lah Ya Allah anak aku ni Baikkan dah dia Dia Ustaz kasih saya okay, Saya tak mengecilkan langsung Orang-orang yang minta kita prescription dengan doa-doa Tetapi pada saya Lebih Sesuai sekiranya doa itu kita katakan daripada sudut yang paling dalam daripada hati kita kerana itu yang kita perlukan kan kenapa so. kita perlu ambil template orang lain pada diri kita kawan kita gaduh betul dia baik dengan husband dia pasal kita eh doa apa ah dekat suami kau cakap ya Allah jadikanlah suami aku ni pekak contoh <laughs> bagus juga kalau pekak tak boleh gaduh dengan suami ah ya? pasal kita pula amalkan doa dia doa dia lah doa kita doa kita kan kan uh, so kalau tak dekat anak saya anak saya doa dia situ pelik-pelik ah So pelik betul anak saya ini Kadang-kadang doa cakap Eh hey, doa Doa makan <laughs> Ya Allah lepas ni Kasihlah Abi Belikan pasta <laughs> so, Orang kata mana doa makan Itu doa makan dia Doa makan yeah. dia macam itu Sebab dia memerlukan benda tu Sebab sekali saya pernah tidurkan dia Sebab anak kita tidurkan Cakap doa Asyar Sebab hari tu dia tengok perang ah Video apa hmm. perang ah. Eh, lepas tu doa Aisyah If both countries Agreed oh bukan if both countries agreed not to fight to each other why there is war hmm. uh, so i take the opportunity soalannya simple tapi ya. jawapan tu kan both so countries kan dah if both countries can can hmm. can talk to peace why this could have war dicik ni so hmm. i take the opportunity untuk stretch dah per discussion so if you have a doa right now what do you want I cakap i don't want war so you doalah sikak oh hmm. ya allah i don't want any war in this world doa tidur adakah adakah itu bukan doa tidur yang baik saya rasa itu doa tidur yang baik so, kalau saya doa ni <laughs> memang betul anak-anak saya waktu kita dapat pergi umrah saya yeah. bawa dua orang kan saya cakap okey nanti kita masuk uh, Raudah tu tempat yeah. kawasan Raudah tu You mesti yeah. ada list ready yeah. so dia tulis a list yeah. dia betul So tanya, so apa ya doa eh? Nah. Dah, dah habis tu cakap, oh dia nak tengok konsert BTS. Yeah. You know, tapi dapat pula tengok gosip tu. Tapi dia sebenarnya ada banyak lagi. Doa-doa kalau saya rasa kadang-kadang kalau kita tanya anak kita punya doa ni, yeah. kita akan faham isi hati dia Betul. Ustaz, doa saya satu benda lagi bang. Doa yang kita ambil daripada Al-Quran, contoh yang didoakan hmm. oleh para nabi, itu inspirasinya dari mana? adakah daripada orang sebelum tak kan itu kan inspirasi daripada hati ah, dia sendiri betul betul kan dia keluar daripada hati dia ketika mana dia dihalau oleh kaum-kaum dia kan dan hmm. lepas tu bila masuk dalam perut perut betul. ikan paus kan dia doa ada di hati dia tu dia itu jadi dia. semua doa itu adalah berdasarkan apa yang ada dalam hati manusia hmm. kita tahu bahawa doa nabi-nabi ni adalah doa yang baik jadi untuk kopi okey tetapi apabila kita tengok balik eh doa tu adalah rabbana zalamna anfusana nabi adam bila dia turun daripada atas syurga turun ke bumi kan zalamna anfusana wa illam tawfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin kan? bagus tak doa tu bagus sebab apa sebab dalam al-Quran di antara 50 doa rabbana rabbana kan tapi doa itu berpunca daripada hati dia kan. Daripada keperluan dia pada saat itu. Ya Allah saya telah menzalimi diri saya. Kan doa dia dalam hati dia. Hmm. Jadi manusia itu Allah akan jawab soalan dia apabila dia berdoa berdasarkan apa yang diperlukan oleh hati dia. Dan orang lain-lain. Hmm. Jadi saya rasa anak-anak kita sekarang perlu dididik dengan cara macam itu. Untuk jadikan dia orang yang suka kepada doa. Dan tidak memberatkan dia kepada doa. Jadi bila nenek nak meninggal. Contoh nenek dia dah meninggal. Lepas tu tanya doakan nenek. Lepas tu dia tak boleh kasih alasan. Tak tahu nak doa apa. Tak boleh dia hmm. boleh pergi ke depan dengan confident kau masuk ya Allah rahmatilah nenek aku ni yang sudah berlaku baik kepada aku semasa hidup dia ya Allah nenek aku ni orang yang soleha nenek aku ni orang baik selalu masakkan aku selalu jaga hidup aku selalu kasih aku duit belanja pergi sekolah maafkanlah dia saya sayang dia ya Allah kumpulkanlah saya dalam syurga macam macam gitu kan doa tu sangat bermakna dan dekat ke hati dia lebih daripada sekadar dia macam sekarang kadang-kadang kita -kadang, anak-anak tak nak doakan Ustaz boleh datang rumah doa tak doa apa bapak saya baru meninggal doa kan Anak-anak tak ada orang yang boleh doa oh, Tak ada orang yang hafal doa so, hmm. Doa apa yang perlu dihafal <laughs> <laughs> Bapak you kan <laughs> eh? Ni dah hujung-hujung uh, Di hari ayah ni Saya uh, selalu minta uh, Nasihat daripada Tetamu saya uh, Dan selalu nasihat ini Saya uh, ingin Kita sebarkan kepada golongan uh, Muda eh? Masyarakat TikTok, masyarakat Twitter kerana kita, saya dibesarkan di luar sosial media. Hmm. Jadi realiti saya berbeza bila saya masuk ke sosial media, saya ada realiti yang berbeza. Ya. Tapi anak-anak hari ini, mereka membesar dengan sosial media dan kemungkinan realiti yang ada dalam sosial media itu juga realiti mereka. Ya. Saya nak minta nasihat ustaz, mungkin apa yang boleh anda berikan kepada generasi muda ini agar mereka dapat Hmm, hidup eh, Dengan Harmoni Bersama sosial media mereka hmm. Saya rasa Dia perlu Mereka perlu define um, rules Sosial media dalam kehidupan dia nak jadi apa um, Sebab Bila dihidupkan Dengan teknologi Especially sosial media kan Dia hidup sekali tau Macam dulu Saya ingat Kita ada parents yang macam Jangan tengok YouTube sekarang macam semua benda nanti semua okay. benda kena tengok YouTube. Tapi kita sebagai satu saya pula dekat jambatan kan di antara tak ada sampai ada kan. So kita tak terkejut sangat tau. Um, cuma anak-anak kita kan sekarang saya beli TV bang. Lepas tu kan sekarang kan TV ada Hey Google kan. Hmm okay. Tengah tengok TV tiba-tiba anak saya pergi Hey Google change the channel. Eh kurang <laughs> aja betul budak ni. <laughs> So, ada fungsi aa, tu eh okay. Itu tak apa Dia buat dulu Kakak dia buat dulu Kita oh. besok adik dia Yang second pula buat Hey Google Find Hot Wheels Cik. <laughs> Jin apa yang telah Merasuk anak aku <laughs> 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 Tapi Sama ada kita nak tengok Benda tu sebagai Satu benda yang macam Eh ni merosak ni Ataupun kita nak guide dia Kepada Eh ini satu teknologi Yang baik ni uh, Saya perlu ajar dia Untuk bagaimana Tidak uh, nak melakukan benda ni dengan lebih baik Kira okay, macam, hmm. macam mana nak menggunakan benda ni tapi menggunakan dia lebih bermanfaat Macam mana nak keluarkan benda-benda yang bermanfaat Sebab positivity di ni lagi banyak daripada negativity yeah. Tapi negativity dia louder kan ha, hmm. uh, sebab so positivity ni banyak cuma positif kan Quiet diam senyap. <laughs> so <laughs> macam mana saya nak menjadikan positivity ni lebih baik. So ajar dia macam mana okay, when we are watching the TV don't go hey Google lah eh? it's quite tak baik kan nanti apa Your apa nama right. Grandmother tengah tengok TV You tukar channel yeah. suka hati <laughs> So you cannot do this and that And then Confirm uh, Conform to some some issues, issues So saya Define Apakah social media Peranan social media Dalam kehidupan adik-adik semua um, Kemudian kena tahu Satu benda adalah Kita Kalau kita bermuka-muka kan Dekat social media Off and online kan That itu dah menjadi satu trigger warning Ataupun red flag kita ada permasalahan besar dalam kehidupan kita. Hmm. Saya always say that okay whatever human kita offline itulah human kita online. Apa yang kita sambahkan dekat online sepatutnya begitulah dia ketika kita offline sebab kalau misalkan kita ada dua personality yang sangat berbeza dekat luar dan dekat dalam nanti kita ada satu permasalahan besar pada pada masa akan datang ataupun pada masa sekarang untuk menjadi manusia yang sebenar. Jadi macam mana nak jadi truthful, honest. Apa yang kita cakap dekat dalam sosial media tu, apa yang kita buat dekat luar lah. Uh, Nabi SAW dulu kan, Sayyidatina Aisyah cakap kan, apa dia dekat luar, itu dia dekat dalam. Uh, so pada saya itu adalah satu hadis yang baik untuk sosial media. Apa yang kita dekat dalam sosial media, mestilah sama dengan apa yang kita dekat luar. Kalau kalau kita dekat luar lain, kemudian kita dekat dalam lain ada red flag bahawa hmm. kita ada permasalahan yang tertentu dalam kehidupan kita. Jadi make sure you very honest, make sure you are, apa nama dia you um jadi orang yang baik, jadi orang yang bermanfaat, datangkan producti Productivity um content TikTok sekarang, sekarang kan. Kira kalau saya tak suka kalau orang cakap macam oh TikTok banyak benda negatif kan. Saya, saya jumpa banyak benda positif. Oh betul. Kan. Macam Al macam eh sekarang macam, content macam-macam hmm. ilmu, knowledge, media, even sekarang macam Deepak Chopra dulu kita nak tengok Kena beli buku dia kan Motivation kan Sekarang kira macam Eh kau ada 10 second video Deepak Chopra Chop Kira macam 10 second of motivation On spiritual life Kira macam Eh Semua orang dah Dah go to that But It's how you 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 build your algorithm kan Sebab sekarang kan hmm. Handphone kita kan seram kan <laughs> Cakap benda-benda apa je Sejak lagi kita punya IG ke kita punya apa Tiba-tiba dia, dia, <laughs> dia keluarkan kan Sebab dia orang ada this interesting AI dia lah Ya yeah. Jin hmm. Jean, abang nama dia <laughs> <laughs> Yang boleh Jean. baca AI equals Jin <laughs> Tapi AI dia interesting kan So Itulah maksud saya sekarang ni Tak kala okay. kita bercakap dengan environment Kalau percakapan kita Percakapan yang baik Nanti handphone kita akan tunjuk benda baik lah. ah. Jadi kalau kita cakap benda tak baik Lepas tu kita buka handphone Mengharapkan handphone kita untuk menjadi yang baik Saya rasa tu benda yang salah Nah ha, ni dia, dia sedang berbicara dengan kita Dan kita pegang handphone ni lebih lama Daripada kita pegang benda-benda yang lain Minta maaf lah Dia orang kata Oh handphone ni lebih lama dari Al-Quran Betul Saya pegang Al-Quran mungkin 30 minit kot satu hari tapi saya pegang handphone dekat apa 15 12 13 jam sebab kita kerja kan ya apabila kita berbicara sekarang kita lupa bahawa semua benda yang kita bicarakan direkod jadi mm. bila kita buka social media kita contoh dia akan react dengan apa yang kita cakap jadi kalau kita cakap benda yang tak baik dia akan keluarkan yeah. benda yang tak baik tapi cuba bayangkan kalau seharian kita cakap benda produktif benda baik benda yang mendatangkan manfaat mm. jadi dia terus akan reflectkan benda-benda yang baik itu pada saya itu bermaksud dengan environment. Jadi hmm. apabila adik-adik berlaku baik kepada sekalian environment, maka nanti satu hari nanti environment ni juga akan berlaku baik pada diri kita. Hmm. jadi during the time saya ingat during the time saya lawan lawan orang kan, cek cek gaduh, oh macam mana benda negatif keluar. <laughs> Tapi bila saya rasa saya berdamai dengan diri, saya kata saya bukan nak gaduh, saya semua nak pencerahan. Nanti kita tengok ada banyak benda-benda positif. Hmm. Saya intend intention masuk masuk TikTok nak cari benda-benda yang baik. Memang betul. Hmm, cuma sebab share TikTok dengan anak kan BTS terus yang keluar <laughs> Dia memang gitu Ustaz You nak kena buat banyak account lagi Oh gitu lah Nak kasih dia account dia bawa more lagi uh, Tapi BTS terus lah Ustaz yeah. so, tak tahu mana yang positif dia dekat BTS tu yeah. Tapi aku belikan dia tiket virtual pula <laughs> Astagfirullahalazim Saya uh, suka dengan apa yang Ustaz katakan tentang Kita Uh, honest jujur eh uh, di social media dan jangan kita buat-buat. Ah yeah. uh, itu penting sangat. Penting kerana you tak boleh sustain. Benda Betul. yang pura-pura you tak mungkin you boleh sustain. Kadang-kadang you terlupa mana your reality, mana your hmm. actual personality. Dan kalau boleh saya lanjutkan, uh, kita juga jangan cepat percaya dengan posting-posting Uh, lain yang memberi kita macam eh betul ke hidup dia macam gini. Ah, Kerana ya. apa? Kalau kita tengokkan betul-betul orang posting misalnya eh, di Instagram gambar-gambar yang baik saja. Ya. Eh betul. betul. Uh, gambar yang baik saja. Kadang-kadang benda kita melihat benda ni kan. Semuanya macam sempurna eh. Ya. Dan itu boleh menyedihkan kita. Betul. Ha, kita mula rasa macam eh hidup kita tak macam gitu eh jadi kita sedih padahal hidup kita ni sangat baik betul hidup kita yang simple Sudah yang cakap. ringkas lebih baik betul daripada apa yang kita sangka sempurna betul ha jadi Setuju. itu yang kita, saya rasa perlu kita tahu dan faham social media ini bukan realiti kita ya ha, itulah yang saya rasa ya. Uh, kalau kita membesar dalam sosial media lah Ya, Bahagia je lah dengan keadaan apa sekalipun kan Itu dia uh, Sebab kita pernah Macam Bila kita Kadang-kadang takut-takut juga kan Bila nak gambar post Roma dan sebagainya ha, kan <laughs> Tapi saya fikir balik 36 tahun hidup hmm. Dengan kehidupan yang normal Yang biasa kan Adakah sekarang dengan perpindahan saya ni Saya harus jadi Special Taklah. cakap Tak lah normal je. Ha, hidup kita macam gini Allah SWT pinjamkan seketika rumah macam gini untuk kita. Hmm. Jadi saya post dengan niat tak saya tak akan tipu orang. Saya tak akan rasa macam oh benda ni lebih bagus daripada orang lain. Ha, saya rasa ini sebahagian dari perjalanan saya. Kalau lagi 5 6 tahun Allah SWT balikkan saya kepada tempat yang selama ni saya dah ada ilmu bahawa ada sebahagian orang-orang berjaya yang saya jumpa. <laughs> Dia orang pernah tinggal rumah banglo, sekarang tinggal rumah hmm lima bilik. Bila saya tanya, eh itu bukan progression dia kata progression bukan seperti apa yang orang sangka dia cakap itu hmm. Jadi, eh progress ya. Anak-anak belajar baik-baik, tiga -baik. empat property yang disewakan boleh jadi passive income hmm. dan mereka. Dan kita tak nampak. Itu mana? debt free. Hmm, Rumah habis bayar, kereta semua habis bayar lepas tu hidup mereka bahagia. Jadi, eh oh jadi bila lama-lama duduk macam oh okey ini satu proses lah bagi saya saya namakan ni proses proses saya ni selagi mana bank nak kasi saya loan saya proseskan lah sampai satu hari nanti tak ada lagi mungkin saya akan kembali kepada hidup saya yang seperti dulu Wallah alam itu bila mana Allah nak tarik balik segala pinjaman saya serahkan kepada Allah lah tapi zaman sekarang ni apa yang saya boleh buat saya hantar gambar rumah saya kalau orang cakap saya flex itu terpulang kepada diri dia untuk define tapi saya rasa Selama 36 tahun Saya post gambar-gambar Biasa Itu seperti biasa Ada orang cakap Oh nampak menunjuk-nunjuk Nampak macam kita banyak-banyak Kita memang banyak Dekat rumah saya Sebab memang ramai orang Dekat rumah saya tu ah, <laughs> Saya cerita-cerita okay. dulu Nak jaga mak bapak bang. Okay. Uh, Jadi sekarang Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah dah kabulkan Hajat saya yang pertama Sekarang saya dah Tinggal dengan Ibu mertua Dan ayah mertua ah, okay. uh, Jadi saya Punya orang memang uh, Dilatih untuk Bercita-cita untuk apa nama dia. Jaga ibu bapa, ibu bapa. Jadi satu. Satu apa nama dia. Satu. Cita-cita saya dah tercapai lah. Ha, jadi. Yeah. Nak bawa orang tua tinggal. Kalau boleh semua. Semua orang tua aku nak jaga lah. Ha, sebab. Barakah dia bang. Hmm. Barakah. Time Betul. tak ada. Time tak ada duit. Nanti orang akan. Dah turunkan barakah. Sebab kita orang muda. Siapa nak datang tengok kita. Hmm, Tapi kita kalau tak, ada orang tua. Yeah. Ada je orang datang. Ada hmm. orang tengok dia. Ada orang. Telefon. Ada orang jaga dekat dia. Dan saya rasa. Keberadaan orang tua Dekat dalam Apa nama dia Kehidupan kita ni Satu berkah Bagi anak-anak lah. Kalau Selagi ada Dia okay, all out lah Tak ada Macam abang cakap ya Blue chip eh Blue chip betul lah Mungkin dia ada New bitcoin lah ha? uh -huh. Ustaz terima kasih eh, Kerana <Sampai>. Kongsi Dan uh, Berikan saya pencerahan Tentang beberapa perkara dan saya rasa uh, podcast hari ni saya dapat kenal ustaz lebih daripada um, apa yang saya tahu ya eh, kerana kita dah kenal pun dah lama betul dan dah lama tak berbual macam ni betul betul so uh, saya ucapkan uh, maju jaya kepada ustaz selalu Terima kasih Pak. dan uh, semoga bisnes anda bisnes-bisnes anda ni yang dah tujuh tahun ni you know uh, dapat memperkembangkan dan menggajikan lebih ramai orang insyaallah amin insyaallah terima kasih ustaz terima kasih bang